سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله اكبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillah Salatan wa salaman ala Rasulullah Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa ashabihi awliya'illah Alhamdulillah sahabat-sahabat muslimin muslimat Tuan-puan, ibu ayah Para muslimin dan muslimat yang dihormati, dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera ke atas kalian Warahmatullahi Rahmat Allah wabarakatuh, Barakah ke atas ke atas kalian Barakah Allah Wa maghfiratu wa Pengampunan dan juga rada Allah Subhanallah Alhamdulillah Musimin musiman Apa khabar semua Alhamdulillah Ilyana Wati Saya bersyukur sangat Alhamdulillah saya dapat result hari ni dan saya bersyukur sangat. Alhamdulillah. Macam mana resultnya? Puan Elian Awati, mudah-mudahan Allah berikan keputusan yang terbaik. Farahan Yazid, Juwairiyahan Din, Farhan Fadratul Haz, Nur Liza Abdul Malik. Saya kasihi, Masya Allah. Sama-sama kita. Uh, Shim 929. Okey, mungkin ada lagi sahabat-sahabat ikat serban tudung kat kepala macam baru. Saza, apa hukum perempuan pakai tudung pasu ikat serban dan tudung kat kepala? Hmm, macam trend baru ni, baru-baru ni. Hmm. Macam mana uh, tudung kat kepala pak, pakai tudung pasu ikat serban. Okey tudung kat kepala macam trend baru-baru ni. Hmm, saya saya kena tengok macam mana tu. On the way kerja sambil dengar ustazah sempat mandi lagi tu. Sempat mandi lagi tu. Tanya saya, saya sempat mandi tak? Okey macam mana? Okey, subhanallah. Terima kasih sahabat di IG, sahabat-sahabat di FB pula kita tengok. Fatimah Idrus, Aziza Omar, Tayyibatoy, Ya, yeah, um, apa khabar boleh jawab Patut anda bersiaran daripada mana Anda hadir daripada mana Mendengarkan dan hadir kuliah ilmu ini daripada mana Ah, ha, Boleh share Ya, yeah, Nur Saya pun sayang kerana Allah Sayang Puan Madiana Kita semua dengan Allah InsyaAllah Moga Allah rahmati Ustazah Terima kasih Moga Allah rahmatimu juga Rahimah Ismail Zadina Omar, salam ukhuwah dari Singapura. Masya-Allah. Nur Farisa Nur Azli sayang. Ya, saya pun sayang semua kanak Allah kan Rasulullah. Muhammad Farid, terima kasih sama-sama kita menimba ilmu agama untuk akhirat. Sambil bekerja dengan Ustaz Zaya Puan Azza. Nur Liza Darwish, Alhamdulillah. Safura dari Simpan Pulai, Siti Safura, Ya Allah. Okey, Najihah Abdul Halim, Ganuklia, Nuclear Ustaz Akhi Nizam Masya Allah Terima kasih Ustaz Akhi Nizam Juita Zizi Azira Amni Aula Dari Balik Pulau Pinang Salam dari Rawang Wan Juliana Saya dari Senai JB Fida Ya Allah Aku teringin nak jumpa Ustazah Ah, ha, Siapa ni? Ia Balkis Ya Iyab, aku juga teringin untuk bertemu denganmu Ya yeah, kita semua Ya yeah. wahai umat akhir zaman Kalau hijrah fisabilillah ada sebut ni hmm, nak, nak tulis apa tu Wahai umat akhir zaman Saya dari Ipoh hmm, kita, Saya dari Brunei Hari-hari Tengok kuliah Ustazah Terima kasih Terima kasih Enwani Sayang Enwani Sayang semua Kemaman Terengganu Efroha Hmm, saya dari Perlis Megatizudin Megatizudin Okey Kuala dari Labuan Ustazah. Terima kasih ya. Alhamdulillah musim musimat yang dirahmati Allah sekalian. Ya ya saya pun sama. Kau boleh nak sebut semua nama tu kan. Uh, Okey. Alhamdulillah pada petang yang barakah ini kita akan bersama dalam satu majlis ilmu lagi setelah pagi tadi dan saya sempat nak uh, recharge balik tenaga rehat sekejap. Alhamdulillah aa, semakin kuat semakin ringan badan sehat Alhamdulillah musim-musiman mana saya tengah cari solutasi Okey kita tengok penganjur kita hari ini siapa penganjurnya adalah Alhamdulillah program ilmu pada pagi yang barakah ini Alhamdulillah dianjurkan oleh Epic EPIC e -P -I -C. E-P-I-C Masya Allah Tajuknya adalah cabaran dan hikmah Di sebalik pandemik COVID-19 Cabaran dan hikmah Jadi kita cuba nak merungkai hikmah Di sebalik pandemik COVID-19 Penganjut ialah Eastern Pacific Industrial Corporation Eastern Pacific Industrial Corporation Berhad EPIC Berhad Terima kasih kepada yang dihormati Encik Sabi bin Wahab selaku ketua pegawai eksekutif kumpulan Epic Berhad. Seterusnya yang berbahagia Encik Nur Tuah bin Jaafar selaku ketua pegawai operasi kumpulan Epic Berhad. Seterusnya yang berusaha Encik Wan Muhammad Azilah bin Wan Abdullah selaku ketua pegawai kewangan kumpulan Epic Berhad. Yang berbahagia Tuan Haji Syafiqi selaku jawatankuasa pengurusan unit agama dan kebajikan kumpulan epik berhad. Seterusnya warga kerja kumpulan epik berhad. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Masya Allah. Latar belakang ringkas. Tadi saya ada tengok. Tadi saya ada tengok ada soalan, ada luahan. Antara um, cabaran bila wabak COVID-19 ni menanggung hutang yang banyak menanggung hutang yang banyak. Sahabat-sahabat, saya nak bantu. Saya akan cuba berkongsi beberapa amalan dan usaha ataupun langkah-langkah untuk menguruskan hutang. Menguruskan hutang sama ada selesaikan hutang, yang kedua, bagaimana kita nak hidup tenang walaupun ada hutang yang banyak. Bagaimana kita boleh hidup tenang walaupun ada hutang yang banyak? Jadi, aa, saya harap sahabat-sahabat boleh kongsikan, boleh kongsikan lagi perkongsian kita pagi ini kerana insya-Allah mudah-mudahan ia memberi jawapan kepada ramai di luar sana yang sedang bimbang dibebani hutang. Insya-Allah, sebab saya juga pernah mengalami bebanan hutang. Dan saya sekarang pun banyak juga memberikan bantuan, uh, uh, bukan bantuan, kita nak kata, ialah membantu mereka yang dibebani hutang untuk melaluinya. Mungkin saya minta tim uh, bantu, uh, Ustaz uh, banyak sebenarnya hadis nabi berkaitan dengan hutang. Ia melibatkan peringatan Rasulullah tentang hutang, kemudian bagaimana doa-doa yang Rasulullah ajarkan untuk melepasi bebanan hutang, hukum berhutang. Saya nak, saya perlukan maklumat tersebut sebab hukum berhutang ada waktunya wajib berhutang ada waktunya makruh kita berhutang ada waktunya harus kita berhutang ada waktunya berdosa kita bila kita berhutang dosa ya ada satu benda yang tidak disukai dibenci tetapi ada waktunya memang kita diwajibkan wajib berhutang jadi tuan puan sekalian nanti kita akan share jika kita di peringkat wajib ataupun sunat dituntut untuk berhutang maka kita tidak tergolong di kalangan orang yang tercela bila berhutang sebab hadi Nabi Nabi menyebutkan seseorang itu terikat dengan hutangnya ibarat membelenggu lehernya kan hati tak tenang dan sebagainya namun dalam situasi pandemik ni kedudukan hutang itu perlu dibincangkan perlu dijelaskan dengan cara yang baik agar orang yang sedia tertekan yang memang dah tertekan sahabat-sahabat yang memang susah tidaklah bertambah tekanannya bila memikirkan tentang hutangnya sekeliling pinggan dan sebagainya. Insya-Allah nanti kita akan bincang sahabat-sahabat kekal bersama dengan saya. Ya, kita baru mula. Sepatutnya ke 10 kan, tapi saya minta dengan penganjur untuk mula 10.30. Kerana keadaan kesihatan saya yang kurang mengizinkan tadi. Jadi alhamdulillah sekarang alhamdulillah sehat walafiat. Okey, latar belakang ringkas Eastern Pacific Industrial Corporation Berhad. Kita sebut sikit. Epic Berhad. Mungkin kita tak pernah dengar. Saya pun first time. Jadi kita kenal sikit siapakah penganjur kita. Epic Berhad adalah salah sebuah anak syarikat kerajaan negeri Terengganu. Subhanallah. Anak syarikat kerajaan negeri Terengganu, negeri saya. Saya orang Ganu. Suami saya pun orang Ganu, orang Besut. Betul encik ya? Ha, subhanallah. Jadi, Epic adalah salah sebuah anak syarikat kerajaan negeri Terengganu. Perniagaan utama EPIC berhak adalah menyediakan perkhidmatan asas yang disesuaikan dengan industri luar pesisir pantai minyak dan gas dan merangkumi pengurusan pelabuhan, kejuteraan dan perkhidmatan laut, perkhidmatan kejuteraan dan penyelenggaraan. EPIC juga berperanan dalam industri tenaga dan teknologi hijau. Kalau saya ni orang awam, kita faham ini adalah satu syarikat yang menguruskan oil and gas. Ha, macam itulah, kat pelantar, dekat petroleum tu. Ha, itulah sikit maklumat tentang EPIC. Jadi terima kasih mudah-mudahan semua kan pegawainya, pihak pengurusan, pentadbiran semuanya di kalangan kaki tangan dalam rahmat Allah, dalam jagaan Allah, dalam pelindungan Allah dan kalian dimurahkan rezeki yang barakah di atas penganjuran majlis ilmu kita pada tengah pagi, nak masuk tengah hari ni kan. Okey, sahabat-sahabat yang saya hormati, yang saya kasihi sekalian, tajuk kita apa? cabaran dan hikmah di sebalik pandemik COVID-19. Dan insya Allah saya akan tuliskan hadis Nabi yang berkaitan, doa yang berkaitan dengan hutang tadi tu. itu part yang penting tu apa sekalian ya, berkaitan dengan hutang tadi. Okey, insya Allah kita akan beralih ke powerpoint. Alhamdulillah. Ustaz, kita ada ni tak macam penunjuk? Macam mana? Ya, ya. Yeah, yeah, rotan. Rotan. Ada tak kan, rotan Kau tak rotan hmm okey okey tak apa. Kita nak sekarang ni kita nak tengok alhamdulillah ada tengok kita so, base nya tengok kitab. Ha, ah yeah, ya, adalah sikit-sikit kitab. Banyaknya di pejabat. Ini ada sebahagian. Ini macam library baru jugaklah dibuat disi, disiapkan di rumah alhamdulillah. Ha, tapi banyaknya kitab tu di pejabat. Ha, tapi bukanlah baca sangat. Saya baca cuba baca. Bacalah kan. Kena baca. Okey, sekejap kita nak pusing ni sebab saya kita dah sediakan PowerPoint tapi PowerPoint ni akan nampak terbalik. Nampak kan terbalik? Okey, sekejap kita akan kita pusing dulu. Kita pusing dulu sahabat-sahabat. Okey, kita pusing dulu. Okey, nampak tak studio tu kan macam-macam ada. Kebanyakannya barang-barang dalam studio ni infak tau, infak. Okey, saya kita akan pusing. Oh, dia nampak warna biru macam tu eh. Okey, sebab background tu warna biru. Jadi tim lepas ni background warna putih ya, baru jelas. warna biru ni jadi macam tu eh. Ah, uh -uh. kenapa dia berkelip-kelip eh? Hmm, abaikan ya yang berkelip-kelip tu. Why eh? Ha? Ke sebab tak Memang mungkin. macam tu okay. Muka muka saya nampak biru tak Encik? Oh semua dia buat warna biru lah uh, Dia lain kan? Bila warna putih lain sikit kan? Eh? Um, sebenarnya kita boleh edit kejap Ha? Huh? Ha, bila biru tu dia macam kurang jelas ya. Um, je, je, Kita adjust sikit slide ni. Sayang kau tak. Ya Allah. Allah masuk sini. Bisa. Semua aman cakap pergi check kat semua Tak, nah, kita pilih sini je. Pilih beg kan. Jadi jadi ni. Erm. Um. Ya. Yeah. Okey, ustaz. Oh, dia memang uh, buat background betul-betul warna putih. Walaupun kita ubah ni Saya memang suka warna putih bersih macam ni je jelas Tapi tak apa Ok sahabat-sahabat Iman -sahabat, -sahabat Allah sekalian Sebab biasa warna putih kan Ok kita tengok Bismillahirrahmanirrahim Cabaran dan hikmah di sebalik pandemik COVID-19 Kita akan pergi kepada definisi wabak Ustaz Kena tengok Masuk sebab kamera tu macam tak memang kena bila berdiri guna ni memang kena adjust selalu tu. Definisi wabak, definisi pandemik, dalil Allah mak uh, okey hujan Allah tanda cinta. Okey macam ni tuan puan sekian. Pusing baliklah biar tak tak guna powerpoint ni. Saya pun rasa uh, rasa macam kurang kurang selesa dengan warna tu. Tak apa. Saya baca. Kita tak guna ni. Kita balik. Ustaz, kita ni aa, kena rendahkan balik. Okey. ni pun kena rendahkan sebab so, ok Ustaz buka ya yeah, sebab yang ni lagi tinggi nampak ok Ustaz tolak adjust ya ya yeah. yeah tolak adjust sekejap bukan ni kan dia tersekat ni ok Allah masalah saya Muhammad bunyi bising sikit ada ada apa kat luar sana Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Okey, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian. Tajuk kita adalah cabaran dan hikmah di sebalik pandemik Covid-19. Subhanallah. Okey, kita akan sebut sikit berkenaan dengan wabak, definisi pandemik. Okey. Istilah pandemik ataupun wabak yang sedang kita lalui sekarang adalah satu penyakit berjangkit yang menyerang dalam skop sangat besar seperti yang kita lalui hari ini. Masya Allah, wabak penyakit yang merebak secara mengejut di dalam satu kawasan geografi yang macam kita ni lah, Masya Allah. Wabak yang pernah berlaku dalam sejarah contohnya Spanish Flu, Black Death, Smallpox, wabak Justinian, macam-macam lah. Dan uh, Sebenarnya daripada zaman dahulu kala zaman aa, masuk sejak daripada Nabi Adam sekalian manusia sampailah sekarang ni penyakit berjangkit wabak ke pandemik ke epidemik ke memang sentiasa berlalu Okey, satu perkara yang kita perlu memahami hakikat wabak ni, masya-Allah, kita sebenarnya sangat lemah. Kita sebenarnya sangat lemah dan tidak tahu apakah hikmah Ustaz, ustaz, tolong tarik ustaz. Ustaz, ustaz, tolong tarik sebab jadi nampak juga. Sakit mata nampak warna biru tu jadi terang. Apakah hikmah? Subhanallah. Apakah hikmah di sebalik wabak? Hakikatnya Allah yang Maha mengetahui. Dan kita pula sebagai manusia perlu mentadbir ataupun menguruskan wabak ini dengan Segala ilmu yang Allah bagi. Segala ilmu bagi doktor dengan caranya, bagi pemimpin dengan caranya, bagi saintis dengan caranya. Bagi kita pula bagaimana? Dengan cara kita dengan kadar kemampuan kita dan sebagainya. Masya-Allah. Subhanallah. Allah Subhanahu taala berfirman, "Wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allahu Akbar. Okey. Um. Okey, sekarang kita akan pergi ke whiteboard. Ya, yeah, kat whiteboard. Minta maaf ya, macam kelangkabut sikit. Okey, sahabat-sahabat ni mati Allah sekalian. Saya minta maaf, saya sedikit tenggangu sebab memang bunyi tak ah? Bising sangat kat luar tu. Ini kat taman, kadang kadang taman tu ada mungkin potong pokok eh ke apa. Oh. Okey. Bila sebut wabak Covid-19 dan kita sedang berada di dalamnya. Ustaz boleh tak slide tu? Letak atas ni macam biasa kat sini. Kena cabut semua wayar-wayar tu. Faham kan? Letak atas ni untuk saya tengok. Okey. Terima kasih. Wabak COVID-19. Kita sedang melaluinya. Kita sedang melalui wabak COVID-19. Di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada berfirman diman Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini sebenarnya terpakai dalam semua keadaan Bismillahirrahmanirrahim wa asa Wa asa an takrahu hmm. Wa asa an takrahu syai'an Boleh nampak ya Wa huwa bising sangat dekat luar tu wa huwa khairul lakum dalam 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 lai dengar tak bang ha wa huwa khairul lakum ya wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun وعسى أن تحبوا شيئاً. وعسى أن تحبوا شيئاً. وهو شر لكم. Wallahu ya'lamu Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ta lamun. Subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Ini adalah surah Al-Baqarah ayat 216 Sebenarnya dengan tim ada satu buku yang sangat bagus. Tajuknya adalah hikmah wabak Covid-19. Ada dua buah buku. Saya so, memang ada bagi dah kepada tim tu, ada buku yang saya tapi saya tak ada dekat sini sebab buku tu ada di pejabat. Saya ada baca, saya ada terima ada hamba Allah, ada pensyarah. yang menuliskan tentang tu secara saintifik, sejarah dan sebagainya. Di sana dibincangkan Subhanallah secara teliti berkenaan yang kududukan uh, Mereka yang berjihad dalam wabak ni Sama ada petugas-petugas Lepas tu kita ni sebagai rakyat berjihad ni Untuk menempuh ujian wabak Kemudian kematian bagi bila terkena wabak Dicatat sebagai syahid dan sebagainya Dan semua tu sebenarnya Saya membayangkan ada dalam nota uh, Buku tu kan uh, Subhanallah tapi Saya akan cuba juga kupas sahabat-sahabat saya lebih kepada nak uh, mendedahkan ataupun nak menggambarkan di sebalik musibah Covid-19 ini adanya rahmat, kasih sayang, pengampunan, adanya peluang untuk masuk syurga Allah, peluang untuk dapat pahala syahid, peluang mati dalam husnul khatimah, kematian yang syahid. Dan kematian yang syahid ni tuan-puan sekalian, ada kematian yang diinginkan oleh kita semua. Kematian didambakan oleh kita semua. Kita mungkin tak ada peluang untuk dapat syahid di medan perang, mungkin tak ada peluang untuk dapat syahid sebagaimana uh, para syuhada. Tetapi Allah berikan kita adanya Allah Allah beri kita peluang-peluang yang lain untuk kita dapat kematian yang syahid. Subhanallah. Jadi saya perlukan uh, tim tolong ya, tolong usahza. Uh, sebab apa? Saya sebut ni saya duduk di rumah, tapi ni ada di online faham kan Ustaz, sebelum ni sebab saya jelaskan tu buku tu ada tapi buku tu memang ni um, kajian tu dibuat secara ilmiah oleh para pensyarah oleh pensyarah universiti uh, adakah wabak Covid-19 dikira seperti taun juga yang mana taun ni tu apa sekalian di zaman Rasulullah di zaman sahabat ada wabak namanya taun kan hadis Nabi berkenaan dengan mati syah itu taun taun ni sejenis uh, wabak yang lagi lebih dahsyat Ha, keadaan fizikal seseorang bila terkena taun. Kita bukan taun sakit perut muntah macam tu. Taun ni satu a, apa ni wabak yang bila terkena yang menyebabkan dia radang semua anggota badan, kemudian kulit ni boleh jadi menggelup, meng, meng, uh, menggelup bukan menggelupas. Dia panas-panas dalam tu menyebabkan dia meng, kita apa melepuh dan boleh mengeluarkan cecair dan darah dan darah boleh keluar daripada setiap anggota daripada mata, hidung, mulut, apa semua. Masya-Allah. Dan kerana apa ni? Kerana aa, beratnya, ha, beratnya wabak taun itu kesan daripada tubuh badan tu mengeluarkan darah daripada setiap daripada kulit-kulit, daripada anggota badan hampir seperti menyamai aa, jenazah orang yang mati syahid di medan perang. Medan perang kan luka kena tombak kena apa semua-semua tu darah mengalir kan bila mati di medan perang syahid darah mengalir daripada uh, daripada tubuh ha subhanallah jadi taun kenapa dikatakan taun itu umpama seperti mati syahid orang yang sabar diuji dengan sakit wabak taun kemudian dia mati dalam situasi begitu lalu dikira sebagai mati syahid Namun di situ ada perbincangan ulama perbezaan syahid di pada, di di medan perang syahid kerana mati wabak taun. Dan di sana ada perbincangan ulama adakah taun sama Covid-19 ini boleh sama dengan taun. Ha, di situlah ada perbezaannya. Pendapat ulama pertama kumpulan kata tidak taun hadis ini untuk taun saja untuk wabak taun. Ada yang mengatakan ya asalkan wabak yang menyebabkan kematian yang banyak Ha, subhanallah. Sebab bila adanya contoh kalau penyakit tak berjangkit, kita tahu ada seorang tu adalah sakit asma. Kita pun tengok dia lelah kesian. Ada orang kerana asma meninggal ataupun kanser. Kita boleh peluk, kita boleh salam, kita boleh ni dan tak ada pun istilah berjangkit. Jangan kawan dengan orang kanser nanti berjangkit tak. Tapi bila berlaku wabak, ujian bukan sekadar penyakit. Dia datang pakej ujian uh, takut, ujian bimbang, kehilangan harta benda tengok kehilangan kerja tekanan mental tekanan pelbagai tekanan ujian yang datang package dengan wabak ha sebab itu bila wabak covid-19 ini berlaku para ramai bincang adakah sama dapat ganjaran pahala apa semua struggle tu sebagaimana tahun. ha jadi perbincangan tu sebab sebelum ni saya dah kupas tu uh, saya lebih confident bila saya merujuk pada buku tu dan saya bayangkan nota tu memang adalah isi kandungan tu. Tapi bila nota yang tu patut saya tak tunjuk. Okey, sahabat-sahabat, ini firman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadikan firman Allah ini sebagai satu pegangan kita yang terkuat. Apa pun berlaku dalam hidup kita, berpegang teguhlah dengan tali Allah. Berpegang teguhlah dengan tali Allah. Subhanallah. Apakah tali Allah tuan-puan sekalian? Dan kalaulah kita hanyut, kita sedih dan apa pun bulanglah kembalilah kepada berpegang dengan tali Allah, yaitu Al Quran dan Sunnah. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Tarak tu fikum amro ini. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Ma inta masak tu malang tadi lu abada. Selagi mana kamu berpegang dengannya, tidak akan sesat selama lamanya. Subhanallah. Okey, kita tengok yang pertama. Ha, bukan kita tengok, kita baca sama-sama. بسم الله الرحمن الرحيم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون سبحان الله Ustaz, Ustaz, tolong jap cari balik ayat ni. Ah, uh, Ustaz, tolong jap Ustaz lalu sana cari balik ayat ni. Saya confuse kat sini. Ayat ni saya hafal cuma saya takut ejaan tu salah. Sebab kita biasa hafal tapi tak biasa tulis. Okey, Bismillahirrahmanirrahim dan asa boleh jadi. dan boleh jadi antakrahu syai'an boleh jadi apa yang kamu benci itu takrahu ni kat sini ya apa yang kamu benci apa yang kamu benci apa yang kamu tidak suka takrahu ni macam-macam lah maksud dia tuan-puan sekalian apa yang kita benci apa yang kita sedih apa yang melukakan apa yang membimbangkan Ambil kita tak sukalah hmm. Masya Allah Boleh jadi Boleh jadi apa yang kamu benci itu wah khairul lakum Dan Ia Ataupun dia okay, dia Apa dia? Sesuatu yang kita benci itu Khairul lakum Ia ya, amat baik Bagi kamu Masya Allah. Wa asa an tuhibbu syai'an. Wa asa an tuhibbu syai'an. Ha, betul lah ni. Eh, jangan dekat sini. Wa asa an tuhibbu. Dan boleh jadi. Apa yang kamu suka? Apa yang kamu suka? Apa yang kamu suka? Apa yang kamu suka itu buruk bagi kamu. Wallahu ya'lamu dan Allah lah dan Allah Wallahu dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui Wa antum la ta'lamu dan kamu tidak tahu. Wa antum la ta'lamun dan kamu tidak mengetahui. Masya Allah, Allahu Akbar. Musimi musimat di mati Allah sekalian. Allah berfirman Bismillahirrahmanirrahim. Wa ansa antuhibu, wa ansa antakrahu shay'au, an, wahhu khairul lakum. Allahu Akbar. Ni pun salah lagi minta maaf ya sekalian saya rasa memang saya betul-betul macam kurang stabil fikiran tumpuan, minta maaf banyak-banyak saya cuba usaha ya, menyampaikan dengan terbaik Wa asa antakrahu syai'an Boleh jadi apa yang kamu benci Kamu tidak suka, sedih, melukakan, membimbangkan itu Ia baik bagi kamu Dan boleh jadi apa yang kamu suka itu Ia buruk bagi kamu Sesungguhnya Allah maha mengetahui Kamu tidak tahu apa-apa Subhanallah. Bila kita beriman dengan firman Allah ini, apa pun keburukan yang berlaku dalam hidup kita tuan-puan sekalian, kita terus yakin ada kebaikannya. Pasti ada kebaikannya. Sama ada kita boleh nampak hari ini, mungkin esok mungkin akan datang dan yang pasti kebaikan itu akan diperlihatkan oleh Allah bila bila di akhirat kelak, bila di mahsyar kelak. Subhanallah. Dan apabila kita menginginkan sangat sesuatu yang baik Kita nak sangat ada sesuatu yang kita aim Kan kalau boleh kita nak apa? Nak dapat pasangan yang baik, nak dapat anak yang baik, nak dapat pekerjaan yang baik, nak dapat rezeki yang baik Itu semua impian-impian, yang baik-baik itu impian kita Tapi Allah mengingatkan Boleh jadi apa yang kamu sukai itu, ia buruk bagi kamu dan Allah pujuk dan Allah beri penegasan. Wallahu ya'lamu. Allah maha mengetahui yang kamu tidak tahu. Kamu tidak mengetahui. Masya Allah. Musim-musimat di mati Allah sekalian. Contohnya kita kan, kita sebagai ibu ayah, kita lebih tahu perihal bahaya tak bahaya sesuatu. Berbanding anak kita. Yang lagi kalau anak kita umur 3 tahun, apa sangat pengetahuan yang dia ada? Sangat terbatas. 3 tahun kan dari sudut kematangan akal jauh lagi. Kan pengalaman hidup sikit sangat. Dah tahu beza lagi baik dan buruk. Subhanallah. Kadang-kadang bila kita kita bercakap dengan anak pun kita guna ayat macam tu kan kita guna ayat. Umi tahulah, umi tahu apa yang baik apa yang buruk. Ha macam tu kan kita guna ayat. Umi tahu apa yang baik dan buruk. Alah umi boleh lah, boleh lah nak main nak beli game tu, nak beli game. Nak semua orang ada game tu. Tak tak umi tak nak bagi. Sebab Umi tahu apa yang berlaku bila main game gini gini ni. Tak tak orang tak gini gini gini. Subhanallah. Tuan Puan dia mata Allah sekalian. Sebab apa kita lebih tahu daripada anak sebab kita dah melalui. Kita dah nampak keburukan dan sebagainya. Subhanallah Tuan Puan sekalian. Kita tak tahu apa yang berlaku satu jam selepas ini. Ada tak sesiapa yang tahu apa yang akan berlaku selepas ini? Tak ada siapa yang boleh tahu lima minit selepas ini apa yang betul-betul akan berlaku. Yang kita boleh rancak. Tapi Allah dah tahu tentang hidup kita sampailah saat kematian kita. Allah tahu selain daripada dalam rumah kita ni apa berlaku di luar sana. Apa keburukan di luar sana. Apa bahaya di luar sana. Kita duduk dalam rumah. Yang kita tahu dalam rumah je lah. Tapi kita tahu tak kampung sebelah apa berlaku, rumah sebelah apa berlaku. Kita tahu tak kat bandar apa berlaku, kat sekolah anak apa berlaku, kita tak tahu kan. Terbatas sangat. Tapi Allah mengetahui semuanya. Masya Allah Contoh anak kita 3 tahun Nak main pisau Tuan-puan bagi ke anak main pisau 3 tahun Kalau saya nampak anak Kalau Raihanah tu pegang pisau lah Ya Allah bertempik dah kita Hana jangan No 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 Hana jangan, jangan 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 pegang pisau Hana bagi Umi bagi Umi Ya Allah punya kita takut Dia pula sebab tak tahu Okey macam ni lah kalau kanak-kanak umur setahun lebih, dia nampak ular. Agak-agak dia buat apa? Nampak ular. Dia buat apa? Mungkin dia main, dia pegang. Dia tak tahu sebab dia tidak ada ilmu. Dengan ilmu manusia tak boleh bezakan. Dan dengan keterbatasan. Tapi sebab kita dah tahu nampak anak kita duduk gosok ular tu pensan kot. Ha. Tapi anak tu elok je relax. Like. Bezanya apa? Kita tahu, dia tidak tahu. Masya Allah. Padahal pagi pandangan kasar anak tu, ih eh, lembut, sejuk, apa semua. Kita ambil, kita bawa lagi kunci pintu. Ha, macam tu sekali. Allahu Akbar. Sebab kita tahu. Tentang hidup kita, apa yang berlaku, takdirnya, perancangannya, ketetapannya, Allahu Akbar. Kita sangat lemah untuk menyingkap semua tabir tu. Tapi kita kena yakin betul-betul pasat dalam hati firman Allah ini. Allah sebut, boleh jadi. Apa yang kamu tak suka, yang kamu benci. Ya, kita sekarang ni apa yang kita, cabaran kita bila COVID ni apa dia? Apa dia tuan-puan sekalian? Ha, contohnya, bila covid ni tak boleh keluar rumah anak-anak stres tak pergi sekolah lagi hilang kerja ya uh, apa ni uh, suami isteri suami WS isteri lagi macam-macam uh, lah tuan-puan. Stres, masalah kekasaran rumah tangga, uh, penderaan, masalah uh, apa tu? sumbang mahram, uh, penceraian meningkat, kecurian, jenayah, tak boleh solat. Allah SWT. Itu satu musibah yang besar sebenarnya. Tak tak boleh solat jemaah, apa semua. Tuan-puan sekalian, Masya Allah. Apapun kesedihan, apapun yang kita tidak suka, Daripada wabak COVID-19 ini Wah wah khairul lakum Wah wah khairul lakum Ia amat baik bagi kamu Dan apa yang kita inginkan Apa yang kita suka Nak pergi keluar makan Nak pergi merancun Nak pergi jalan Nak balik rumah mak Anak Eloknya anak pergi sekolah Kita dah stres dah Ngajar anak ni Eloknya Pergi sekolah lah Senang Anak tak ketinggalan Wah wah khairul lakum Tapi ia buruk bagi kamu Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun sesungguhnya. Allah maha mengetahui kamu tidak tahu apa-apa. Masya Allah. Subhanallah. Saya tu orang beriman kan. Bila dia stress macam mana pun macam stress lah ni. Ah, ya Allah stress macam mana ni. Anak ni PDPA ni semua. Allahu Akbar ya Allah ada hikmahnya. Ada sebabnya Allah buat macam ni ada hikmah. Kadang-kadang ibu-ibu tanya kan. Ustazah apa hikmah nak tak pergi sekolah? Apa hikmahnya Ustazah? Anak saya makin ketinggalan. Anak saya sekarang dah jadual tak reti lagi baca Anak saya dah ni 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 Apa hikmahnya saya nampak buruk-buruk je belaka ni Ustazah Kan? Kan elok kalau pergi sekolah Ada disiplin, belajar, ada kawan-kawan Itu lagi lebih baik daripada duduk berkurung dalam rumah Subhanallah muslimin, muslimat yang minta maaf sekalian Kadang-kadang saya jawab secara ringkas Kita tidak tahu Allah selamatkan anak kita daripada apa sebenarnya Kenapa anak kita tu berkurung di rumah Saya kata pernah tak dengar satu hadis Nabi, ada riwayat-riwayat para ulama' mengatakan Bila keluarnya dajjal besok-besok Kan, dajjal keluar sal, uh, Satu hari ibarat uh, Walaupun bunyi 40 hari Tapi satu hari ibarat Berapa bulan Encik? Satu hari ibarat 30 hari setahun, setahun. Ha, mula-mula satu hari ibarat satu tahun Maksudnya satu hari tu nak berlalu tu lama sangat tuan tuan Sekian, ibarat satu tahun Lepas tu baru lebih pendek-lebih pendek, lebih pendek dan ketika itu tempat yang paling selamat adalah di dalam rumah. Mungkin ketika itu generasi anak-anak kita akan menempuh tah, uh, apa ni ujian a uh, dajal tu. Dajjal keluar, Ya'juj Majuj, apa macam, macam lah ujian. Tempat yang paling selamat adalah di rumah. Bahkan dipesan supaya diikat isteri dengan anak-anak tu pada tiang-tiang orang supaya tak keluar ni. Kan kalau keluar mungkin akan terpengaruh dengan tawaran-tawaran fitnah godaan-godaan dajjal dan juga kuncu-kuncunya. Ha. Jadi seolahnya bila berlaku wabak ni kita di, sedang dilatih, disediakan Allah untuk berdiam dan berkurung di dalam rumah. Dan tetap buat yang terbaik apa yang mampu kita buat dalam rumah ni. Yang ni saya akan kupas petang ini tajuk berkurung dalam rumah ada syurga dalam rumahmu, berkurung dalam rumah. Saya akan fokus kepada apa aktiviti, cadangan yang kita boleh buat dalam rumah. Ha, subhanallah. Okey, muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya nak baca sikit. Pahala syahid buat orang yang meninggal kerana wabak. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asyuhada'u Ashuh, khamsatul khamsah." Syahid ada lima. Mungkin uh, tim saya minta bagikan perbezaan syahid dunia akhirat dan syahid dunia. Dan apakah kelompok masuk syahid yang meninggal kerana wabak ni? Asyuhada'u khamsa al-mat'un wal-mabtun wal-ghariqu wa sahibul hadb wa syahidu fi sabilillah. Syuhada iaitu orang yang mati syahid ada lima. Iaitu orang yang terkena wabak penyakit ta'un, orang yang terkena penyakit perut, orang yang tenggelam, mati lemas, Orang yang tertimpa runtuhan bangunan dan yang mati syahid di jalan Allah. Nanti saya tulis. Saya nak tulis hadis ni. Ada lima golongan yang dikatakan mati syahid. Ini adalah hadis riwayat Bukhari. Hadis sahih. Ha, subhanallah. Okey. Muslimin muslimat ni mati Allah sekalian. Uh, kita kembali. Uh, saya sebutkan tadi. Tuan puan sekalian. Ramai ibu bapa sebelum ni. Sebelum COVID-19 ni. Menghadapi masalah apa? Uh, masalah sosial remaja. Masalah anaknya terlibat dengan dadah, masalah anaknya suka lepak, masalah anaknya balik pukul 2, pukul 3 pagi, masalah anak terlibat dengan zina, masalah anak terlibat dengan main game, lepak dengan kawan main game dan sebagainya. Bayangkan Allah menyelesaikan menghalang semua masalah ini bila berlaku wabak Covid-19. Bila berlaku PKPD contohnya di kawasan-kawasan Kawasan-kawasan sendiri yang tinggi Kes-kes masalah gejala sosial Jangan kecil hati pula Jangan kata, oh, kata selangor ni tinggi Subhanallah Tuhan puaskan Jangan cepat sangat Apa-apa uh, trigger kan uh, Negatif, marah Jangan nampak begitu Cuma tengok hikmah Subhanallah ada ibu ayah lega Sebab anak dah duduk kat rumah Tak jumpa kawan-kawan yang mengarut tu Kurang dah pengaruh tak adalah lepak-lepak duduk dalam rumah Walaupun dia tetap melakukan Adalah keburukan Benda yang tak elok dalam rumah Kurang-kurangnya depan mata dalam rumah Kau tak ambil mana ibu apa yang tak lena tidur Tunggu anak 2-3 pagi tak balik Pap-pap kan ditutup Apa semua ni ditutup Kalau berkeliaran lagi lebih pukul 8 malam Malam tadi saya keluar Sebab ada pergi ziarah tu kan Ada ziarah malam tadi Bella subhanallah Di tempat pelindungannya saya sebenarnya dah lama tak keluar malam Sejak Negeri Sembilan ni pun Seremban kawasan kami ni pun PKPD Sebelum tu pun dah lama tak keluar malamnya Kan? Sebab sebelum tu ke 8 Lepas tu sekarang Bila saya keluar malam tadi lepas isyak Pukul 9 suku Kita ada kebenaran Kita ada surat semua Lengang sunyi Lepas tu saya kena melalui bandar seremban Sunyi lengang kosong Kedai-kedai semua kosong lengang Tuan-puan sekalian Okeylah, satu sudut, tuan puan sekalian, kita rasa, ya Allah, sedihnya, kesiannya, sunyinya, dah jadi macam tak ada kereta, sunyi, jalan raya, pukul 9, sunyi. Saya kata, ya Allah, macam ni keadaannya. Ia mengingatkan saya, suasana masa saya berada di, uh, saya kami pernah, men, uh, bukan meninggal, uh, tinggal, menetap lebih kurang 2 tahun lebih di Brisbane, Australia. Masya Allah, mula-mula saya sampai di sana, lepas maghrib. Kita maghrib, kita kata malam lah. Masuk malam tu ke maghrib kita kan. Dalam pukul 8 malam tu, pukul 8 malam saya keluar, kedai-kedai dah tutup. 9 malam, mati. Bandar dia mati. 9 malam, bandarnya dah mati. Apa? Supermarket ke, kedai makan ke, apa? Semua sunyi. Kalau pergi ke kawasan bandar, sunyi, gelap. Semua dah tutup. Masya Allah. Mereka bila malam, Walaupun supermarket pukul 8 tu paling lambat tutup Pukul 8 ha. Kita sampai pukul 12, pukul 1, pukul 2 Restoran, kedai makan Dan tuan puan sekalian Kejahatan berlaku pada waktu malam Kejahatan berlaku banyaknya pada waktu malam Jin dan syaitan pun aktif pada waktu malam dan masa tu saya saya duduk Ya negara bukan Islam Tapi rupanya mereka memang ada ada peraturan Malam premis semua kena tutup Kedua hanya pub. Dia ada pub lah untuk orang dewasa lepak. Itu pun ada polis jaga di depan pintu masuk pub untuk tengok IC. Ha. Lepas tu, mereka yang keluar pada pub, polis juga jaga pastikan kalau mereka mabuk tak dibenarkan kecuali teksi saja bawa balik. Kereta kena ikutlah tinggal ke, bawa balik kunci ke. Ha. Dia jaga sampai macam tu, tuan-puan sekalian. Bila kita keluar malam, ui, macam bandar tu macam mati. Dan masa tu saya kata subhanallah Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Bekerjalah kamu pada waktu siang hari. Waktu siang nak untuk kamu bekerja. Dan pada waktu malam berehatlah." Dan mereka ni budaya mereka bila waktu malam adalah waktu uh, waktu family, waktu berkeluarga yang sangat penting. Dan mereka menganggap kalaulah ada ahli keluarga, suami isteri ibu ayah duduk lepak tapi anak kat rumah, mereka adalah golongan yang bermasalah. Ha uh, olah macam menjadi uh, buat jenayah. Kata ya Allah suasana macam ni jadi tak ada lepak-lepak. Kalau ada remaja bawah umur akan ditangkap dan ibu bapa akan disaman. Tak dimenangkan bawah 18 tahun ni, eh, Ustaz. Tak ingat 18 tahun ke 17 tahun ke? Kalau ada remaja yang duduk tepi jalan memang kita tak akan nampak ada remaja-remaja lepak ke risau. rokok tepi jalan takde. Sebab apa? Ibu bapa akan disaman, dikenakan tindakan. Kalau anak tu ditangkap bukan buat jenayah apa sebab berkeliaran. Ha, sebab itu waktunya mesti berada di rumah. Dan mereka kebanyakannya akan tidur seawal seawal malam. Lepas isyak tu dah tidur. Ada satu uh, ada satu case bukan kes, nak satu, satu cerita. Masa tu uh, kawan saya lah kan, kita kawan. Lepas tu ada kawan PhD ni, saya tak ingat Amalina ke. Ataupun ada beberapa orang kawan kita. Dia kata, Mak Saleh ni, uh, ada kawan dia tu, dia kata Mak Saleh ni sampai ambil uh, ni psikologi uh, dapatkan kita panggil apa counselling. Ingatkan dia orang bergaduh masalah apa pergi counselling kan sampai jumpa. Rupanya merujukkan masalah anak tidur lambat. Bukan lambat sangat dalam pukul 10 malam macam tu. Kita anak tidur pukul 11 ke 12 kan. Bagi mereka seawal malam itu waktu yang terbaik tidur. Jadi selepas isyak lebih kurang tu mereka dah tidur. Mereka pelik bila dengar kita tidur lambat. Mereka pelik. Sebab anak mereka okey dah masuk malam sekejap, lepas tu tidur. Maksudnya lepas isyak tu memang dah tidur. Tak ada sampai ke 10, ke 9 tu dah tidur. Kalau tidur lambat, uh, bermasalah sampai mereka rujuk. Ah, macam mana anak ni supaya dapat tidur awal. Dan akan ada kajian pakar tidur. Pakar tidur sebut, uh, bacalah, tuan puan sekalian bacalah. Tidur sebelum ke 12 malam, kualitinya lebih baik berganda berbanding tidur selepas 12 malam. Satu jam tidur sebelum pukul 12 menyamai lebih kurang tiga jam tidur selepas pukul 12. Sebab itu ada orang tidur pukul 12 sampai pukul 6. 6 jam dah tidur. Tapi bila bangun macam tak bermaya, tak larat. Berbanding orang yang tidur pukul 9.30 contohnya. Dia bangun balik pukul 2 pagi. Oh dia punya tenaga kuat sihat sebab dia mendapat tidur yang berkualiti. Yang recharge balik, yang optimum. Yang berkualiti, tidur yang berkualiti. Sebab itu perkara-perkara ni antara kuantiti dan kualiti memang kualiti lebih utama. Tapi lebih baik kau dapat dua-dua lah kualiti dan kuantiti. Tapi kualiti. Ada yang kuantiti banyak tapi tak berkualiti. Jadi ia sangat merugikan. Masya Allah. Yang saya nak sebutkan tuan puan sekalian. Ya, bila berlaku PKPD kan pukul 8 tak boleh keluar dah. Kedai-kedai semua tutup. Namun ada kalangan kita yang menghabiskan masa tengok movie, tengok drama, main game sampai tidur satu-dua. Padahalnya itulah peluang untuk ubah rutin kita. Ia baik bagi kita sebenarnya. Lepas baca Quran, lepas insya' apa semua. Kalaulah kita dah biasa. Start malam ni. Mungkin susah. Okey, sembilan setengah semua tidur ya. Tidur ya semua anak-anak semua tidur. Umi Abi pun akan tidur. Mula bunyi lagi dia orang bising. Kita kata okey tidur, tidur. Malam pertama mungkin susah. Dia ambil masa sejam sebab tak biasa tidur awal. Malam kedua cuba lagi. Selepas itu tuan-tuan toh sekarang percayalah. Pukul 9 je, dapat baca almu apa semua, dia orang dah ngantuk dah. Dan mereka, anak-anak kita mampu bangun seawal 4 pagi, 3 pagi dah segar. Itulah waktu yang terbaik untuk apa? Qiyamul Lai. Ha, datang ngantuk dan tenaga kita akan sangat bagus sampai lah. Subhanallah. Seolahnya bila berlaku pandemik COVID-19 ini, Allah nak kita betulkan balik. Kan, rutin kehidupan kita yang lari daripada sunnah. Sunnatullah dan juga sunnah Nabi. Memang Nabi SAW bahkan ada hadis Nabi dalam nanti kita belajar kita dua salim bab tidur. Nabi seolah mencela orang yang masih bercakap-cakap lepas insya. Nabi memang tak suka borak-borak bercakap-cakap lepas insya. Dan Nabi banyak berbual dan sedangkan Aisyah bercerita Nabi waktu dia berbual dengan isteri adalah waktu sementara tunggu waktu subuh. Kan Nabi bangun seawal pagi. Nabi buat ibadah solat. Ada lagi baki tu nak tunggu subuh. Masa tu lah Aisyah kata sikitnya aku bangun. Rasul so akan berbual-bual denganku. Masya Allah, Allahu Akbar. Nak sebut itu satu tuan-puan sekalian. Hikmahnya jenayah semakin berkurang. Aa, gejala sosial semakin berkurang. Masya Allah. Dan kita sedang dikurung oleh Allah di dalam rumah kita. Saya selalu kata ibu-ibu, kita tak tahu bahaya apa sebenarnya Allah nak lindungi anak-anak kita. Mungkin anak kita, mungkin, nak sebut mungkin, nak supaya kita berfikir. Mungkin jika dia masih, dia bersekolah tahun lepas apa, dia ada berkawan dengan kawan yang tidak elok memberi pengaruh yang tidak baik. Mungkin Allah lindungi daripada mara bahaya di pertengahan jalan ke Allah wa'ala. Tapi kita kena yakin. Yakin betul-betul. Apa yang kita tak suka itu ia baik bagi kita. Dan apa yang kita suka itu boleh jadi ia buruk bagi kita. Allah mahu tahu kita tidak tahu. Subhanallah. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Okey sekarang saya nak padam tuan-puan. Ini firman Allah Surah al ayat 216. Masya-Allah. Saya bukan nak memuji ustazah ni. Ah cik puji mentang-mentang pernah duduk kat uh, Australia sikit-sikit sebut, sikit, sebut Tak, saya sebenarnya terlintas. Suasana saya keluar malam tadi, saya boleh sebut pada suami, "Eh bang, macam kat Brisbane lah. Ha? Saya sebenarnya culture shock bila sampai kat Australia Brisbane tu saya kata, Ha, malam diorang sunyi sepi, berbeza dengan kita pukul belah malam masih cerah, pukul 1 pagi masih cerah, pukul 2 kan, uh, pukul sebelah tu macam apa. Saya kata, eh berbezanya. Bila malam tak dikeluar, eh macam bispa lah kita jalan kosong, lengang. Ha, macam tu lebih kurang. Subhanallah. Mereka membudayakan memang tidur awal dan bangun awal. Tuan-puan biasa tengok tak Chinese-Chinese. Orang Cina kita ni kan, saya pun taman saya ni tak jauh dengan ada satu taman tu. Memang ramai Chinese duduk taman tu. Namanya Forest High. Ha, tak jauh. Saya ni duduk sekitar Sereman ni kan. Baru lepas tu ada Forest High. Forest High tu sebelum subuh. Pukul 5 pagi, 5.30 setengah tu dah ramai dah Chinese. Cina, orang Cina. Chinese ni bangsa kan, orang Cina. Duduk jogging, tai chi duduk Awalnya dia orang bangun Kalau kita bangun tu kan Keluar tu dia orang tu dah Macam tu Okey. Mereka memahami Mereka faham Mereka ada uh, Healing ataupun rawatan Yang mereka percaya dalam kitab-kitab kuno Dalam kesihatan mereka lah Fakta kesihatan mereka Bangun seawal pagi Akan menyerap tenaga alam yang terbaik Tenaga alam yang bersih Tenaga gelombang alam yang terbaik Ada pada seawal pagi Seawal pagi tuan puan sekali. Dan saya ada baca fakta sains tu kan spektrum warna yang di, di, di dikeluarkan pada aw, waktu subuh sebelum subuh spektrum warna warna hijau selepas warna putih alam berubah menjadi warna putih adalah tu kajiannya. Dan ia sangat bagus untuk ketenangan untuk mental ia sangat bagus. Tuan puan boleh cari kajian tu. Kan tuan puan kita ada lima waktu kan? Subuh, Zohor, Asar, Maghrib, Isyak. Betul kan? Subuh, Asar, sebenarnya ada slide tu. Kalau saya cari dari internet, saya boleh tunjuk. Ha, Ustaz, kita nak tunjuk tak? Yang pasal keajaiban waktu solat tu. Okey, perasan tak? Subuh ada warnanya. Zohor kan terang. Asar kan orange sikit. Maghrib merah. Isyak, ya yeah, gelap. Subhanallah. Dan semua itu melibatkan perubahan warna alam. Okey yang saya nak sampaikan ni ialah saya tengok budaya kan orang Cina tertentu bukan semualah memang paling ramai di, mereka lah pagi-pagi dah buat tai chi apa dan saya pernah baca fakta saya check lah tai chi awal pagi semua kan tuan-tuan boleh check juga mereka percaya bila melakukan beberapa pergerakan kan mereka ada pergerakan saya pernah lah belajar tai chi bukan belajar tai chi untuk apa dia ada mantra-mantra yang memang kalau kita sebut haram lah tapi yang pernah saya belajar contohnya sebiji buah tembikai. Di atas meja. Ha, macam tu. Kan kita kan nampak dia ada buat pergerakan. Pergerakan. Kita kata, eh perlahan je pergerakan-pergerakan macam tu kan. Sebenarnya dia semua ada mantra ataupun ada lagu dia lah. Supaya dia ingat pergerakan begitu begini ni. Sebab tu nampak serentak tu. Ha. Jadi contoh ni. Ni contoh saja sebiji buah tembikai di atas meja. Masuk letak. Ambil pisau. Ambil pisau. Ha, kononnya ambil pisau lah ni. Belah. Belah. Ha, belah buah tembikai tadi tu. Memang tak ada ni. Lagu dia punya ni. Lepas tu ke tepi balik. Ha, ni part ni. Satu untuk kamu. Ha, macam tu. Satu untuk kamu. Satu untuk saya. Ha, itulah. Masa tu banyak lagi lah lagu kan. Dia tu, oh patutlah dia orang boleh gerak serentak apa semua kan. Okey, baiklah. Mereka percaya dengan gerakan-gerakan tertentu boleh menyerap tenaga alam secara optimal dan perfect bila uh, sebahagian ada saintis ada lagi gini-gini buat kajian pergerakan solat dan mereka mengatakan pergerakan solat mereka kaji orang Islam bukan sekadar pilihan mereka tu pilihan macam lagi kesihatan bangun awal pagi buat tai chi menyerap tenaga alam tetapi subhanallah tuan tuan sekalian uh, bagi kita orang Islam bukan pilihan tetapi diwajibkan diwajibkan Wajib bangun tak bangun berdosa Sampai tahap tu tuan puasa sekalian Dan mereka mengatakan bahwasanya Pergerakan di dalam solat Yang dilakukan berdiri Adalah pergerakan yang paling maksimum terbaik Untuk menyerap tenaga kebaikan Kebaikan alam Gelombang-gelombang yang baik Kebaikan warna Spektrum warna yang dikeluarkan oleh alam dan sebagainya Okey tak apa Minta maaf saya mengulas perkara itu terlalu panjang Cuma saya nak sampaikan adalah banyak perkara yang Allah perintah mengandungi hikmah yang begitu banyak yang kita hanya tahu sedikit sebenarnya Allah memelihara dan menjaga kita dengan perintah solat dan sebagainya perintah wudhu, perintah tutup aurat sekarang Allah sedang merencana sesuatu yang besar untuk kita bila berlaku wabak COVID-19 seperti ini tuan puan sekalian Allah merancana hikmah yang begitu besar dan kalaulah kita umat Islam yang beriman kita akan sibuk mencari hikmah kebaikan berbanding keburukan. Keburukan memang banyak. Keburukan tak payah sibuk-sibuk nak cari sebab benda tu sangat obvious, sangat jelas. Semua orang menuliskan keburukan. Oh, apa berlaku? Ini kesan, ini kesan, ini Tetapi orang yang melihat dengan itu mata kasar. Mata kasar kita nampak keburukan. Tapi mata hati melihat hikmah. Mata hati akan melihat hikmah tuan puasa kalian. Kalau dulu kita kata, Ya Allah, tak ada masa dengan anak-anak. Kan sibuklah kerja, tiba-tiba Allah kurung kita dengan anak-anak. Adakah kita memanfaatkan masa dengan anak-anak? Kau dulu ah ha, tak ada masa dengan suami, penat kadang balik kerja ni, ni, ni. Sekarang sekarang kita terkurung dengan suami dengan pasangan. Adakah kita memanfaatkan waktu itu untuk berkasih sayang, bermesra dan sebagainya? Tuan puan sekalian, sekarang kita penat eh? Ada orang penat tu rumah, penat buat kerja sama, penat itu, penat ini. Tetapi ada yang sangat penat di luar rumah frontliner tu apa sekalian, Doktor nurse yang kurang rehat, yang tak ada masa tak balik rumah berminggu-minggu nak balik bimbang jaga kepada ahli keluarga. Yang kerja di ward Covid sepenuh masa. Kan jabatan kebajikan masyarakat yang pergi cover kebajikan-kebajikan, NGO NGO. Lepas tu uh, frontliner polis berjaga, berkawal kesempatan dan sebagainya. Kita rasa penat dan boring dah duduk dalam rumah tetapi mereka penat dan boring tak sabar nak balik ke rumah subhanallah okey muslimin muslimat mata Allah sekalian hadis nabi uh, firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'an siapa yang menjaga kesempatan hidup seorang manusia maka seolah-olah dia telah menjaga kesempatan hidup manusia semuanya okey saya nak tuliskan uh, uh, pasal syahid pasal ada keterangan tak jenis syahid syahid kan ada dua Subhanallah. Uh, saya nak hadis tadi tu. Okey. Pasal syahid tadi. Ah? Tak kita giri syahid. Ada syahid dunia, ada syahid dunia akhirat. Al-Shuhada'u Khamsah Asyuhada'u khamsah Mati syahid ada lima tuan puan Nabi kata Asyuhada'u Syuhada orang yang mati syahid ada lima Okey apa dia? Yang pertama Iaitu Al-Mak'un Entah apa lah tu. Al-Mat'un. Lepas tu, Wal-Mabtun. Yang kedua, Al-Mabtun. Okey, tuan puan sekian boleh tak tuliskan kepada saya, tuliskan sekarang, apakah hikmah COVID-19 bagi anda? Cabaran dan hikmah. Oh, kita nak share pasal hutang tadi cabaran dan hikmah. Boleh tak tuliskan bantu saya nanti saya akan baca. Kita akan pilih suami saya pun akan bantu baca. Kan mana yang terpilih kita nak bacakan. Apakah hikmah wabak COVID-19 dah hampir 2 tahun ni, setahun setengah lebih dah ni kepada anda secara peribadi dan apa yang anda nampak. Ha, subhanallah. Okey, al-mabtun wal mabtun wal qariku. الغرق وصاحب الحدم وصاحب الحدم والشهيد في سبيل الله Ini antara hikmah yang terbesar. Fi sabilillah. Kemudian dalil kelebihan bila duduk dalam rumah tu. Subhanallah, umpama pahala jihad tu. Dalil hadis yang berkenaan dengan duduk dalam rumah umpama pahala jihad tu. Subhanallah. Itu pun besar sangat hikmah dia. Okay, kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ini hadis sahih. Sahih Bukhari. Ya. Hadis sahih. Riwayat Bukhari Masya Allah Apa kelebihan mati syahid tuan-puan sekalian? Mati syahid ni diampunkan Allah segala dosa. Mati dah keadaan bersih, suci. Bersih, mati syahid khusnul khatimah. Mati syahid dijamin syurga. Mati syahid adalah impian setiap umat Islam. Kita semua mesti ada impian untuk mati syahid. Subhanallah. Tapi tak sengaja tak boleh sengaja merancang kematian. Tapi perlu ada cita-cita keinginan untuk mati syahid. Kalau kita doa ya Allah kunikanlah aku mati syahid. Ya Allah aku nak mati syahid. Subhanallah. Dan mati syahid bukan semata-mata mati dalam perang. Ini hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ai syuhada'u kematian syahid." Mati syahid Nabi sebut Khamsah ada lima. Sahabat-sahabat, kita kan subhanallah. Ya, yeah, ya, yeah. ini adalah basic sebenarnya. Hadis ini adalah hadis mukaddimah yang paling utama kepada tajuk kita. Subhanallah, pada ni saya akan, kita akan baca hadis ni. Asyuhada'u khamsah. Mati syahid ada lima. Yang pertama, al-mat'un. Ini wabak. Ini ta'un ini taun ataupun okey kita sebut ke sebagai wabak wabak taun wabak taun ha yang kedua okey saya padamnya ah hmm? ah kan sama okey al mabtun iaitu sakit dalam perut Al-ghariqu wa sahibul hadmi Ustaz al-ghariqu sakit apa dah wa sahibul hadmi asyahidu fi sabila ini ber, berjihad di jalan Allah Hmm Al-ghariqu wa sahibul hadmi Ustaz yang tadi tu sakit perut. Tunjukkan. Ah ya, lemas. Lagi? Wa sahibul hadmi? Ya. Wa sahibul hadmi a uh, uh, ni runtuhan bangunan. Kan banyak berlaku di Palestin. ataupun kalau tak di Palestin, banyak pekerja-pekerja kontrak untuk bangunan mati, tengah buat bangunan jatuh mati dengan syarat tuan-tuan sekalian. Yang meninggal ni Muslim jaga solat, jaga aurat. Mesti ada syarat-syaratnya lah tuan-tuan sekalian. -tuan. Maksud saya, saya sebut aurat tu macam ni. Mereka yang mening... Orang Muslim semua mati. Orang tak Muslim pun mati. Tapi ada perbezaan orang Muslim. Ada yang mati sebagai syahid. Ada yang mati bukan syahid. Tak semestinya syahid sahaja Husnul Khatimah. Ada juga Husnul Khatimah. Tapi tidak dapat kematian yang seumpama ini. Ha, jadi, Masya Allah. Mesti basicnya orang yang dapat syahid kan sampai kedudukan diampunkan Allah dosa dijamin syurga selamat daripada azab kubur adalah mereka yang mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah orang yang soleh orang yang baik dan dia dapat pula kematian yang seumpama ini jadi kita boleh boleh sebutkan dia ada ciri-ciri kematian yang syahid nak confirm kita pun siapa kalau nak confirm kecuali yang mati di medan jihad tu kita nampak di medan perang kemudian dia meninggal ya kita panggil dia syuhada kita panggil dia syuhada. Namun itu pun dibahaskan dalam hadis kudusi kan. Yang mana yang kita tahu antara golongan terawal akan dipanggil oleh Allah. Iaitu di kalangan orang mati syahid. Lalu Allah tanya apakah ini hadis sahih. Apakah yang kamu lakukan dengan segala nikmat yang aku kunyakan kepadamu. Ya Allah aku berjuang di jalanmu sehingga aku syahid. Allah kata tidak. Kamu buat begitu untuk dapat gelaran syahid bukan kerana Allah. Dia dicampakkan ke dalam neraka. Nah sebutnya yang mati di medan perang pun belum tentu lagi diterima sebagai syahid. Tapi dari sudut manusia, kita nampak mati di benda perang, panggil syuhadat teruslah. Mudah-mudahan semuanya ikhlas kerana Allah dan dapat syahid. Jadi, tuan tuan sekalian, kita tak boleh panggil, kalau yang meninggal kerana wabak kau Islam lah, kita panggil syuhadat, ini para syuhadat apa semua. Tetapi yang jelas pada mereka adalah, ada ciri-ciri mati syahid. Subhanallah. Sebab itu, di sebalik kesedihan kita dengan kematian orang-orang tersayang. Kerana wabak COVID-19 setiap hari ada kematian yang jumlah yang banyak. Perlu ada sedikit rasa kesyukuran. Subhanallah, kita bersedia ke tak bersedia akan mati. Sakit ataupun sehat, dua-dua pun akan mati. Muda atau tua, muda duduk akan mati. Yang membezakan kematian, bukan muda, tua, sakit, sehat adalah kematian yang khusnul khatimah atau suul khatimah. Itu poin paling utama. Dan jika ada ahli keluarga kita meninggal atas asbab apa pun dan kematiannya baik, ada ciri-ciri kematian yang baik. Contohnya ciri-ciri mati syahid ataupun ciri-ciri yang lainlah ada mengucap syahadah, meninggal pula pada hari yang baik. Ada tanda-tanda kematian yang baik. Ya, kita wajar untuk bersedih. Kita wajar berduka cita. Kita wajar. Namun perlu ada rasa kesyukuran. Ustazah, saya sedih. Ada yang suami kan, subhanallah, anak berapa orang, isteri meninggal, muda lagi. Memang sedih, memang sedih. Tak nak bayang, saya nak besarkan anak tanpa ibu dia. Anak yang kecil selalu tanya ibu dia, bagaimana saya nak teruskan kehidupan tanpa isi saya. Tapi wala bagaimanapun, saya syukur. Ini orang yang beriman. Dia ada juga, ada selit kesyukuran. Itulah suara iman yang Allah tiupkan ke dalam hatinya. Syukur Ustazah, isteri saya pergi dalam keadaan yang baik. Dia adalah isteri yang solehah, Dia isteri yang solehah, dia wanita yang baik. Dia pergi dalam keadaan dia dikenang sebagai ibu yang penyayang. Dia sebagai ini, ini maksud saya, maksudnya dia memberi kenangan yang baik-baik. Dia orang yang baik, dia meninggal dalam keadaan dia kekal menjadi orang yang baik. Tuan puan saya kalian, pernah kita baca kisah. Uh, kisah apa? Kisah Nabi Khidir kan? Kenapa Allah perintahkan Nabi Khidir membunuh seorang kanak-kanak? Kan masa tu perjalanan Nabi Musa AS dengan Nabi Khidir Yang mana Allah perintahkan Nabi Musa Masa tu Nabi Musa sebut Aku orang yang paling bijak Yang paling banyak ilmu yang Allah kurniakan Kemudian Allah menyampaikan Tidak wahai Musa Ada seorang lagi Manusia yang diberikan ilmu Yang tidak ada pada kamu Kemudian Nabi Musa meminta dengan Allah Supaya izinkanlah bertemu dengan orang tersebut Supaya dia boleh mendapat ilmu daripada orang tersebut Itu Nabi Khidir Allah perintahkan Perjalanan begini, begini, begini Bila jumpa bila jumpa Nabi Khidir, engkau lah orang yang aku cari sekian-sekian, izinkan aku berjalan denganmu, bermusafir denganmu, agar aku boleh mengutip ilmu-ilmu hikmah pada kamu. Nak belajar, nak nuntut ilmu. Namun Nabi Khidir bagi syarat. Betul kan? Nabi Khidir bagi syarat. Boleh tapi dengan syarat, kamu jangan pertikaikan. Kamu jangan marah, kamu jangan tanya apa yang aku buat. Jangan pertikaikan, jangan tanya. Lepas tu mereka perlu seberang. Perlu menyeberangi satu sungai. Kan? Lepas tu orang situ memang kenal Nabi Khidir. Okey, bagilah tumpang. Sampai dah kat seberang, Nabi Khidir buat lubang pada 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 perahu. Menyebabkan perahu itu tenggelam. Tapi orang tak adalah mati. Tapi perahu tu jadi rosak. Nabi Musa, kenapa? Dah lah orang tu tumpangkan kita ke seberang dan kamu merosakkan kapal dia. Kamu merosakkan perahu dia. Nabi Khidir kata, tengok. Aku dah cakap kamu tak boleh sabar dengan aku. Kan? Kamu tak boleh sabar dengan aku. Kamu mesti nak petikai ke apa yang aku buat. Semua ini perintah Allah. Lalu Nabi Khidir pun jawab, sesungguhnya di hadapan sana ada pemerintah yang zalim. Yang mereka akan merampas mana-mana perahu yang elok. Tapi kalau perahu macam tadi tu, dan aku kenal orang tadi tu orang fikir, fakir miskin yang soleh yang baik. Pemilik perahu tadi. Dan perahunya tidak dirampas. Sebab apa perahunya ada lubang tak elok. Boleh jalan tapi ada air masuk sikit-sikit. Jadi pemerintah orang zalim tu tak nak nak yang perfect. Jadi perahunya tak dirampas. Pasu Nabi Musa kata maafkan aku. Maafkan aku. Aku berjanji tak akan lagi tanya, tak akan pertikaikan lagi. Ha, izinkan aku berjalan dengan kamu lagi. Ya, Nabi Khidir pun ajak lagi. Sampailah ke satu kampung kemudian Nabi Khidir membunuh seorang kanak-kanak. Membunuh seorang kanak-kanak. Nabi Musa pun nak dah ha, lupa dah janji dia. Wahai Khidir, kenapa kamu bunuh anak yang tidak berdosa? Yang belum balik. Yang belum lagi melakukan apa-apa dosa. Kenapa kamu bunuh? Kemudian Allahu Akbar dijawab Nabi Khidir, sesungguhnya kamu tidak mampu. Kamu tak boleh mengawal diri kamu. Kamu dah berjanji tak akan mempertikaikan apa yang aku buat. Subhanallah, lalu Nabi Khidir pun memberi jawapan sesungguhnya. Ibu bapa kepada anak ini adalah ibu bapa yang soleh, ibu bapa yang taat kepada perintah Allah, ibu bapa yang kuat ibadah, orang soleh. Namun anak ini bila dia membesar dia akan jadi anak yang menyebabkan ibu bapanya jadi orang yang derhaka. Dan dengan dibunuh anak tersebut Allah menggantikan dengan anak yang soleh. Subhanallah. Tuan-tuan sekalian, masya-Allah. Itu yang saya nak kaitkan. Bukan saya nak kata yang meninggal-meninggal ni sebab kalau hidup nanti jadi orang jahat. Tak, tuan puan Janganlah pusing kona kot situ. Cuma nak kata kita tak tahu perancangan Allah apa. Dan bila dia meninggal dalam keadaan dia solat, dia baik, suami pun reda. Anak-anak pun kenang sebagai ibu yang baik. Sebab ramai mana ibu dulu baik tapi bila dah makin tua berubah, akhlak makin buruk, kan? Subhanallah, saya ada seorang sahabat saya, Ujian sungguh lah. Menangis suami isteri jumpa. I, ini ibu kepada si suami. Ibu kepada suami. Ya, isterinya selalu mesej, cerita. Tunjuk gambar ibu dia. Ibu dia asalnya seorang wanita solehah. Lemah lembut, penyayang. Pakai tudung macam saya. Pakai tudung bulat. Pakai tudung bulat, pakai jubah. Orang yang kuat baca Quran, apa semua. Subhanallah. Berubah 360 darjah sejak tak tahu macam mana terjebak dengan skema. Skema ni di kalangan yang bukan warga, warga negara Malaysia lah. Uh, yang kulit hitam tak tahulah negara apa. Masya Allah tak tahu macam mana. Mungkinlah pukau kan. Pukau ke tak pukau ke Allah lah. Ibu ni berubah daripada orang kampung lemah lembut penyayang soleha. Taat kata Ustazah ibu saya ibu yang baik. Contoh tauladah yang baik. Kini, tapi berubah teruk pakaian. Dengan pakai seluar, pakai tudung singkat, solek-solek. Lepas itu, habiskan semua duit, hutang sana sini untuk bagi kepada lelaki ni. Lepas tu, engkau suami, sampailah bercerai. Dan terus tak jumpa langsung lah dengan mak ni. Umur berapa? 50 lebih dah ni. Mak ni terus pergi hidup bersama dengan skamer. Maksudnya, ia bukan sekadar skamer yang tak dikenali online ni. Yang... Mungkinlah kena sihir ke apa, Wallahu'alam. Terus duduk dan putus terus dengan anak-anak. Anak-anak memang rindu ni. Kata, Ya Allah Ustaz Zah, benda ni berlaku sekelip mata. Dengan ditinggalkan ayah begitu saja. Kan, ayah dalam keadaan uh, hutang yang begitu banyak sebab mak buat hutang. Hutang orang-orang ni, ni untuk bagi sana. Maksudnya ialah, subhanallah, bila berlaku apa-apa kematian, walaupun masih lagi orang muda, kanak-kanak, ibu yang masih, kalau kita fikir apalah hikmah, ya Allah, kesiannya anak-anak ni, -anak, ya Allah, ibunya muda lagi dah meninggal. Macam mana nasib anak? Tuan puan sekalian, Allah yang hafiz yang maha menjaga. Allah yang muhaimin yang maha mengawasi semua itu dalam jagaan Allah dalam pemeliharaan Allah. Allah maha mengetahui segala-galanya. Allah maha bijaksana di atas setiap perancangannya. Dan setiap ketentuan perancangan Allah tidak pernah ada kesilapan sedikit pun. Sempurna. Hanya kita saja gagal untuk menyingkap tabir hikmah. Kita ada kekurangan kan? Kita tak mampu. Ataupun kita gagal mengendalikan, mengendalikan diri kita yang yang apa yang yang hilang sabar. Ada isteri tanya, Ustazah, apa apa hikmah saya kena dera dengan suami 20 tahun kot anak-anak gini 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 saya kata puan wallahu alam hikmahnya mesti banyak hanya Allah yang tahu tapi zahir yang saya nampak 20 tahun puan mengumpul pahala sabar bukan sekejap puan bukan 2 hari bukan 2 bulan 20 pu... bukan 2 tahun 20 tahun puan mengumpul pahala sabar puan tahu tak pahala sabar adalah laluan paling utama untuk ke syurga Allah subhanallah sampai ada pintu babusam Orang-orang sabar ni kalau masuk syurga, malaikat berdiri di setiap penjuru, menyambut dengan salam. Salamun alaikum bima tu. Saya tanya puan, berbaloi tak 20 tahun puan diuji Allah dengan suami yang begini? Dan hari ni puan mohon cerai. Alhamdulillah, saya akan bantu puan untuk mohon cerai agar puan dapat ketenangan. Tetapi 20 tahun yang puan lalui dengan suami tak sia-sia. Berbaloi tak puan 20 tahun tapi Allah berikan syurga? Dia pun diam. Betul ke Ustazah? Kalau puan ikhlas redha menerima ketetapan ujian Allah tu. Kalau puan boleh memahami hakikat ujian walaupun lama walaupun teruk walaupun dahsyat. Subhanallah dia kata, saya Rab. Saya Rab, saya, saya, saya maafkan sampai boleh keluar maafkan suami. Tapi saya tetap teruskan ingin menghuncerai supaya saya boleh hidup tenang di hujung-hujung usia. Saya kata ya, itu yang paling terbaik sebab ini melibatkan penderaan fizikal yang perlu dipertahankan. Ha, subhanallah. Okey, semangat pula bercakap kan pun pasal sekalian, taun uh, ustaz uh, yang apa ni uh, jata mufti wilayah sebut secara kesimpulannya wabak covid-19 juga adalah seperti mana taun. Uh, sebenarnya itu adalah perbahasan ulama tapi itu pun pendapat yang kuat. Okey, membetun sakit dalam perut. Ada orang sehat, tak ada apa-apa, sakit dalam perut 2 3 hari meninggal. Itu ciri-ciri tanda orang yang mati syahid. Subhanallah. Kemudian al-ghariq, mati lemas. Suasahi bulah hadam asyhadu fi bililah Runtuhan bangunan Okey kita ada lebih kurang 5 minit Saya nak juga kongsi sebab tadi tu kan ada dindong-dindong mula lambat dan sebagainya uh, Berkenaan dengan cabaran utama berkenaan dengan rezeki ramai yang dibebani hutang Jadi saya nak share doa tip sikit menguruskan hutang Hukum berhutang semua tu dah ada ya eh, Ustaz Okey bismillah Saya tulis terus saya doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar dalam mak surat ada. Okey, saya boleh tak tolong ambilkan mak surat tu? Um, ya. Yeah. Dalam nak buka yang ni. Okey, pertama kita nak bincangkan pasal hutang ni sebelum saya tulis persoalan. Adakah hutang bank menyebabkan roh dan amalan akan tergantung? Adakah hutang kita dengan manusia akan membuatkan roh dan amalan kita tergantung dan sebagainya? Baiklah. Allah Subhanahu memerintahkan orang yang beriman untuk mencatat segala hutang dan masa bayarannya. Mesti ada catatan. Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 282. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal-lazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Faktubuh wal yaktub bainakum katibun biladl Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman. Apabila kamu menjalankan sesuatu urusan dengan hutang piutang yang diberi tempoh hingga ke suatu masa yang tertentu, maka hendaklah kamu menulis. Mesti ada catatan dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menulisnya dengan benar. Masya Allah, firman Allah tuan puan sekian, Allah berpesan. Jika, wahai orang yang apabila kamu menjalankan satu urusan dengan hutang piutang. Tuan puasa sekalian, nampak tak? Disebutkan, ya ayuh lezina, wahai orang-orang yang beriman. Apabila kamu melakukan satu urusan yang melibatkan hutang piutang, mestilah tulis. Tulis catatan berapa hutang dan tempoh untuk berhutang. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menulisnya dengan adil, dengan benar. Masya Allah. Sampai begitu sekali. Maksudnya di sini, adakah hutang tu tak dibenarkan? Dibenarkan. Tetapi bagaimana? Okey. Hutang juga merupakan satu amanah yang wajib dilunaikan dengan cara adil dan hukum untuk melaksanakannya sebagai satu akad antara sesama manusia adalah wajib. Itu sebagaimana yang disebutkan ada lagi lah firman Allah sekian-sekian. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, Barang siapa yang mengambil harta manusia ini berhutang dengan niat untuk membayarnya semula, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menunaikannya untuknya. Barang siapa yang mengambil harta manusia berhutang dengan niat untuk menghabiskannya tanpa membayar balik, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan membinasakan dirinya. Ha, nah, itulah nak sebutkan beberapa kategori hutang. Ada waktunya hutang itu wajib. Hajib berhutang. Apa usaha zani hutang pun wajib. Orang tak nak hutang wajib pula. Sekiranya dengan tidak berhutang maka akan membahayakan nyawa, akan merosakkan kesihatan. Ha, apa sajalah. Contohnya dalam keadaan pandemik ni kan. Seorang bapa kehilangan kerja, dah cari riski gini-gini tak dapat juga sana sini tak usah. Anak lapar isi lapar tak ada makanan apa semua. Jadi apa yang bapa ni perlu buat adalah mungkin berhutang dengan jiran-jirannya. mungkin aa, tolong carikan apa ni tuntutan untuk melunak, menghalalkan hutang. Pahala memang besar sangat. Bab melunaskan aa, menghalalkan hutang. Dia kira sadakah yang sangat besar. Pahala besar sebenarnya bila kita subhanallah. Jadi selain daripada tu berhutang juga adalah ikhtiar ayah ni. Tak boleh ayah ni kata tak apalah biarlah kita mati daripada berhutang. Ayah sanggup kita mati sama-sama biarlah kita keburukan ini daripada kita berhutang tak. Berhutang adalah salah satu ikhtiar tuan puan sekalian. Kalau sekarang ni macam-macam lah ikhtiar ramai orang tolong pergilah jumpa pihak-pihak dan sebagainya. Kalau tak dapat juga berhutanglah dengan adik-beradik, berhutanglah dengan keluarga, berhutanglah dengan jiran dan sebagainya. Ini bukan dikira hutang yang tercela. Hutang kerana menjaga nyawa, menjaga kesihatan itu sangat penting. Okey hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut apa tadi? Hadis riwayat Bukhari ni hadis sahih. Yang ni kita kena bagi perhatian sebab ia berkaitan dengan niat. Barang siapa yang mengambil harta ataupun berhutang dengan niat dengan niat dengan niat untuk membayarnya semula, maka Allah akan menunaikan untuknya. Dan barang siapa yang mengambil harta manusia berhutang dengan tidak berniat untuk membayar semula, maka Allah akan membinasakan dirinya. Ini yang disebut hutang jadi haram apabila dia berhutang tanpa niat untuk membayar. Mulut, ada kau jenis macam ni, oh, hutang aku janji aku bayar tapi hati dia tak nekat nak bayar. Haram dia berhutang dalam keadaan, kalau lagi dalam keadaan dia tak memerlukan. Kalau dia memerlukan mungkin ada perbincangan lain lah. Ini bagi orang yang jadikan budaya dia berhutang sana berhutang sini untuk kemewahan. Bukan keperluan. Dalam keadaan dia tidak ada kemampuan pun nak bayar hutang dan dia pun tak ada niat pun nak bayar hutang itu umpama okey ini disebut dalam mafhum hadis yang lain Nabi sebut barang siapa yang berhutang tanpa berniat untuk membayarnya ataupun dia gini siapa yang berhutang dan menangguh bayar hutang walaupun dia mampu dia umpama seperti mencuri harta saudaranya faham ya seseorang yang berhutang dengan saudaranya dan tidak membayar hutang tersebut walaupun dia mampu untuk membayar dia mampu dia umpama mencuri harta saudaranya umpama pencuri tapi pencuri yang ha kan ramai orang berhutang tak tahu beli handbag baru. Tak tahu pergi melancung. Tak tahu beli ini, ini, Hutang tak banyak. Berdosa besar. Itu yang kata orang yang begini hukumnya berdosa besar haram lah. Dia melakukan hutang bukan kerana keperluan. Kerana hawa nafsu. Dan ketika dia mampu membayar hutang, dia tidak membayarnya. Subhanallah. Jadi tuan tuan sekian penting sangat hadis ini bila saya jumpa saya rasa lega. Lega bukan untuk saya, untuk ramai. Untuk saya sendiri juga. Yang mana Nabi kata barang siapa yang berhutang dan berniat untuk membayarnya maka Allah akan melunaskan baginya. Ada dua maksud. Yang pertama, siapa yang berhutang? Masa berhutang, aku nak hutang sikit ya. Gini, gini, gini. Ustaz mungkin boleh. Ni gelap tak ke? Okey je. Uh, saya nak berhutang sikit insya Allah saya akan bayar. Dapat duit saya tu bayar. Niat tu dalam hati pun niat sebut pun. Insya Allah apa yang diniatkan Allah akan tunaikan. Allah akan murahkan rizkinya, Allah akan lapangkan untuk dia dapat bayar hutang. Dan sekiranya dia meninggal sebelum bayar hutang. Meninggal, dia memang niat tapi meninggal tak sempat bayar hutang. Dan orang lain tak tahu apa semua kan. Dia meninggal tak sempat dia bayar hutang. InsyaAllah Allah akan melunaskan baginya. Mudah-mudahan di akhirat kelak, walaupun dibangkitkan, yang beri hutang menuntut balik. Maka wallahu a'lam mungkin dengan rahmatnya Allah menyelesaikan urusan tersebut ataupun supaya dia meninggal ada pihak yang akan membayar maksudnya barang siapa yang berhutang kerana keperluan dan berniat untuk membayarnya Nabi hadis Nabi bersabda Allah akan menunaikan untuknya subhanallah Allah sebab itu berhutang kena ada niat ada cara ada kaedah kita kena betulkan balik niat siapa yang ada niat tak nak bayar apa semua kan betulkan balik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ayyuma rajulun yadayin. Dainan wahwa mujma'u. Okey, sesiapa saja yang berhutang lalu berniat untuk tidak mahu melunaskannya, maka dia akan bertemu uh, uh, bertemu Allah pada hari kiamat sebagai seorang pencuri. Nampak tak? Nabi sebut siapa yang berhutang dan tidak niat untuk membayar, maka akan bertemu dengan Allah sebagai seorang pencuri. Dan barang siapa yang mati dan kadang masih memiliki hutang, maka di akhirat kala tidak ada urusan dina dan dirham. Yang ada hanyalah dosa dan maksiat. Orang yang berhutang tak boleh dah nak bayar. Rupanya 20 orang yang tuntut hutang. Nanti aku bayar, aku bayar. Ini masuk juga aku bayar. Tak ada. Masa tu dosa orang yang beri hutang dan dia tak ni dosa tu berpindah. Berpindah, berpindah, berpindah. Kalau dia ada pahala, pahala bagi sana dosa dapat. Nauzubillah min Hutang duit dibayar dengan hutang pahala dan dosa. Dengan pahala dan dosa. Okey. Ancaman. Ah, okay. ancaman. ancaman. Betul-betul, hmm, subhanallah. Okey, jiwa seorang mukmin hadis Nabi SAW, jiwa seorang mukmin tergantung dengan hutangnya sehingga dilunaskan hutang baginya. Kemudian ada lagi sabda Nabi, dia ampunkan semua dosa bagi orang yang mati syahid kecuali hutang kepada manusia. Dan ada cerita benar Rasulullah tak nak sembayangkan jenazah orang yang ada hutang. Itu panjang dan kesimpulannya tuan-tuan dan Allah sekalian. Berdasarkan perbincangan menyatakan bahawa hutang pinjaman bank adalah sama seperti hutang-hutang yang lain, Jika termasuk dalam ancaman berat hutang yang disebut I ia termasuk dalam ancaman berat. Oleh itu kita menasihati masyarakat supaya berusaha sedaya mengelakkan diri. Maksudnya di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan aa, kesimpulannya adalah hutang bank pun sama berat dengan hutang manusia. Jangan rasalah hutang bank bukan hutang manusia. Kalau hutang manusia tu yang kita jadi susah hati tu. Tak, hutang bank pun menjadi menjadikan kita susah hati. Siapa yang buat hutang bank tu Ustaz Ustaz boleh duduk ke Ustaz tak larat Saya memang tak larat dah ni Subhanallah Hutang bank ni Masya Allah Sama dengan kedudukan hutang manusia Kita kena berniat dan tak boleh lari Tak boleh lari daripada bank Janganlah pula maki hama bila bank telefon Masa kita nak pinjaman dulu kan lagi lidah kita lembut, ayat lembut, pujukan tapi bila kita tak mampu santunilah bank, jumpalah pihak mereka, berterus teranglah, cubalah bawa bincang sebab hutang dengan bank pun sama kewajipannya seperti mana hutang dengan manusia. Dan penutupnya saya nak berkongsi satu doa. Percaya atau tidak, yakin atau tidak berdoa, berdoa. Saya saya sebut macam ni sebab ada orang tengah hutang teruk kan dekat Ustazah tak saya banyak. Dengan doa jadi ke Ustazah? Selesai ke doa? Kan? Saya tanya sama ni berdoa dengan yakin ke tak yakin? Saya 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 fikir macam mana hutang saya banyak nak selesai dengan doa? Ha, nampak tak? Saya kata itulah masalah utama. Saya tanya, dunia ni siapa punya? Allah. Semua rizki ni sampai ke ulat dalam batu, burung yang berterbangan, siapa yang tertukar? Allah. Utang kamu berapa? Adalah ratu ribu Macam itulah kan Ada yang juta ada ratu ribu uh, Duit dah dunia ada berapa semua jumlah? Tak tahu Semua tu milik siapa? Milik Allah Tak ada yang mustahil pun di sisi Allah Tak ada yang mustahil Kita saja yang membataskan Kuasa, keku kekuasaan Dan kehebatan Allah Dengan fikiran kita yang cetek Yang sempit, yang dangkal Kita yang membataskan Kehebatan Allah subhanahu wa ta'ala Subhanallah Memang ikhtiar-ikhtiar tapi doa bila minta dengan Allah, doa dengan yakin bahawasanya Allah akan makbulkan. Doa tanpa ragu-ragu bahawasanya Allah akan membantu melunaskan hutang kita. Hatta kalau kita mati sekalipun. Tuan tuan sekalian, siapa yang sedang berhutang sekarang dan kadang, kadang dia memang benar-benar tak mampu berhutang, tak mampu bayar, anda tidak berdosa. Anda bukan di kalangan yang menjadi hutang belenggu leher dok uh, amalan tak uh, tak diangkat tak. Ini orang yang tercela yang boleh bayar hutang sengaja tak bayar. Dan mungkin di kalangan kita usaha, sebenarnya saya sebenarnya cuai. Dulu saya mampu bayar hutang tapi saya berhibur bila jadi Covid-19 macam ni baru saya menyesal. Kan sepatutnya saya dah boleh bayar hutang semua tu tapi sebab saya saya mengelak. Jadi macam mana apa yang patut saya buat? Pertama, bertaubat, taubat tanaswa. Mohon ampun, Ya Allah, aku lalai. Aku telah melalaikan bayar hutang ketika aku mampu. Sekarang aku tak mampu, aku insaf, Ya Allah. Aku taubat, aku dengar ceramah, aku gini, gini, gini. InsyaAllah Allah ampunkan. Kedua, mohon maaf kepada orang yang beri hutang tu. Terus terang, minta maaf sangat-sangat. Biarlah kita hina diri kita. Kita letak diri kita di bawah supaya kita tidak terhina di hadapan Allah saat kita mati. Telefon, minta maaf sungguh-sungguh. Kan? saya insyaAllah saya akan usaha juga bayar insyaAllah gini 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 terang dulu saya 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 tangguhkan bayar hutang walaupun saya mampu saya harap awak maafkan saya sebab apa biarlah saya terdi dunia kalau saya terdi akhirat tak ada dah benda lain dosa pahala je ceritanya kat dunia boleh lagi mungkin orang tu mula marah tu lah aku nak tegur kau tu aku bukan tak tahu kau makan dekat uh, tempat mahal-mahal harga satu pinggang ratu-ratu hutang aku tak bayar aku bengkak tau tengok kau aku bengkak geram je Ha, tapi nak macam mana? Engkau kawan aku, aku nak sound pun tak reti. Ha, biasalah kalau kita minta maaf orang tu akan lepaskan dulu yang terbuku. Kita yang bersalah ni tak payahlah nak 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 sentap-sentap sangat. Kan? Tak payah nak sentap-sentap sangat. Aku dah elok-elok minta maaf dengan kau. Kau pula sound aku macam ni. Ha, tak payahlah macam tu. Kalau dah tahu kita salah, kita minta maaf. Maka rendah diri je lah. Ya aku tahu aku salah, aku tahu aku salah. Ha, tiba-tiba orang tu marah, kita pula marah balik. Dah, dah jadi dua tiga dosa yang lain pula. Jadi memang biasa bila kita minta maaf, orang yang yang, yang kita buat salah, dia lepaskan sikit terbuku dalam hati. Ataupun dia macam, dia pun ada ego dia. Dia ada benda yang dia nak cakap. Jadi dengar je lah. Itu lebih baik daripada tak settle sampai ke akhirat. Ha, jadi sekarang tuan-tuan sekalian. Doa bukan doa ini bukan sekadar melepasi bebanan hutang tapi ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah untuk segala masalah. Ada lapan masalah dalam doa ini kita minta dengan Allah insya-Allah Allah berikan jalan keluar. Dan ini adalah doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dalam buku Al-Maksurat kita Ini buku al uh, kitab Maksurat kita. Al-Maksurat disusun oleh Ustazah Asma Harun dan kelebihan maksurat kita, maksurat ini adalah himpunan bacaan-bacaan doa yang Rasulullah anjurkan baca pada waktu pagi pada waktu petang. Kelebihannya adalah setiap bacaan mesti ada dalil. Nampak tak? Contoh bacaan ni, auzubikalimatillahi tamati min syarri khalaq. Tengok nombor sembilan daripada Abu Daud rawi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, siapa yang membaca ketika petang tiga kali. Auzubikalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. Tidak, tidak ada racun atau sengatan berbisa yang akan memudaratkannya, memudaratkan dirinya. Subhanallah. Siapa yang baca auzubika auzubikalimati laillata min syarri ma khalaq baca tiga kali pada waktu petang tidak ada apa-apa bisa atau mudarat yang boleh uh, membinasakannya. Ha. Tapi saya nak baca doa ni. Yang nombor 20 ni, siapa ada buku ni rujuk muka surat 18 19. Siapa yang nak beli, saya rasa tinggal 200 ke 100 lebih je lagi. Tak banyak dah. Nak cetak tak tahu bila sebab kilang percetakan tutup. tuan tuan sekalian, ini mak surat, ada lima surah pilihan dengan terjemahan dan yang yang paling terbaik terjemahan tu biasa, himpunan surah tu biasa. Mak surat yang disusun berserta dengan dalil-dalil. Jadi kita yakin untuk beramal. Okey, saya baca dulu. Daripada Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari Rasulullah masuk masjid. Didapati sudah ada seorang lelaki daripada golongan Ansar dikenali sebagai Abu Umamah. Rasulullah so, masuk masjid. Kemudian Rasulullah so, nampak ada seorang Ansar. Ini penduduk Madinah. Duduk dalam masjid. Lalu baginda bersabda. Wahai Abu Umamah. Apa hal dengan engkau? Aku dapati berada di masjid bukan pada waktu solat. Kalau waktu zuhur Nabi tak tanyalah buat apa. Waktu asar tak tanya. Ini bukan waktu solat. Mungkin pukul 3 ataupun mungkin pukul 10 pagi ke. Wai Abu Mama, ada apa dengan engkau? Engkau berada di masjid bukan pada waktu solat. Lalu jawab Abu Umamah, Ya Rasulullah, duka cita menyelubungiku dan bebanan hutang, Ya Rasulullah. Abu Umamah kata, aku senang sedih, kan? Aku sedang berduka cita, Ya Rasulullah. Dan bebanan hutang, Ya Allah, Ya Rasulullah, yang sedang menyelubungiku. Masya Allah. Lalu jawab baginda, maukah aku ajarkan kepada kamu suatu ucapan, suatu doa yang apabila engkau membacanya, Allah akan menghilangkan rasa duka citamu itu dan melansaikan hutangmu itu. Dia berkata, wahai Rasulullah, kata, wahai Rasulullah, ya, ya wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah pun bersabda, bacalah engkau pada waktu pagi dan pada waktu petang. Sebab itu Al-Maqsurat disusun bacaan ini untuk pagi dan petang. Siapa yang beramal Puan-puan boleh saja beli buku ni masih ada lagi stok saya rasa. Masih ada lagi stok kalau baca automatik amalkan buka baca pagi dan petang. Kalau tak yakin ini amalan pada mana betul ke hadis Nabi semua ada rujukan. Ini hadis Nabi SAW. Nabi pun mengajarkan bacalah engkau pada waktu pagi dan waktu petang. Kata Abu Umamah. Abu Umamah bagi testimoni. Aku kerjakan yang demikian itu. Abu Umamah amalkan doa tersebut. Lalu Allah menghilangkan duka citaku. Duri cita Abu Mama hilang dan melasaikan daripada ku hutangku. Masya Allah. Adakah duit jatuh dari langit tiba-tiba lepas berdoa? Tak. Antaranya adalah Allah berikan kekuatan untuk berusaha. Sebelum ini mungkin kita usaha banyak cara. Sepuluh usaha kita buat. Tapi semua tak berhasil. Tapi disebabkan kita dah mula yakin dengan Allah. Minta dengan Allah. Kita usaha walaupun usaha itu biasa saja. Tapi rizat dia luar biasa. Kerana usaha kita itu berserta dengan doa, pengharapan, permintaan dengan Allah. Kadang-kadang Allah tak izinkan ikhtiar kita, usaha kita supaya kita kembali kepada Allah. Bahawa kita, kadang-kadang kita usaha tanpa minta dengan Allah berjaya, kita lupa. Kita lupa diri. Semua sandar pada diri. Alhamdulillah, ini idea aku tahu. Aku buat. Aku tak tidur siang malam. Kerja teruk. Gini-gini, nak dapat hasil macam ni. Kalau kau nak tahu rahsia pertama kedua. Semua sandar pada diri sendiri. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala tak izinkan, tak izin tak izin kita pun terduduk minta dengan Allah ya Allah beri petunjuk. Perniagaan apa yang sesuai dengan aku. Beri petunjuk, Ya Allah, untuk keluar daripada beban. Beri petunjuk, merayu, minta. Bulat-bulat. Bulat-bulat, tak nampak dah. Allah saja yang diharapkan. Dan insya Allah selepas itu, bila Allah nampak, hamba ku kembali kepada ku. Hamba ku benar-benar meminta. Hamba ku baru tahu bahawasanya, tidak ada yang berkuasa melainkan Allah. Dan semuanya datang daripada Allah. Akhirnya, Allah berikan kita ilham yang benar. Allah selamatkan kita daripada mara bahaya, tipu manusia ke apa ke dan juga bisnes yang merudung, bisnes yang merugikan dunia dan akhirat. Masya-Allah. Okey, doanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Ramai dah yang hafal ni. Subhanallah. Ramai yang hafal kan? Ramai dah yang beramal. Allahumma Allahumma a'inni Allah Akbar Ini doa lain Allahumma inni Allahumma inni A'udzubika Saya kan macam bela-bela sikit Saya minta maaf ya tuan puan ya. sekalian Memang sebenarnya kondisi kesihatan ni kurang baik. Allahumma ini a'udzubika. Sebab tu duduk tanya, ustaz tanya ni, benda yang dah hafal pun jadi hilang sekejap. Allahumma ini a'udzubika minal hammi wal hazan. Ustaz tolong cek ya tulisan mejaan. Minal hammi wal hazan. Wal hazan. Allahumma inna a'udzu bika min al-hammi wal hazan wa a'udzu bika min al-'ajzi wal kasal. Dia ada sambung wa a'udzu bika kan ustaz? Hmm. Min al-'ajzi hmm. Tulis ya sahabat-sahabat semua. Ini hadis Nabi. Dapat pahala bila tulis. Jangan tengok saja sambil-sambil tulis nota minal 'ajzi wal kasal. Saya tulis besar-besar ni supaya masing-masing dapat salin. Hmm, patut nak tulis tu kena comel-comel. Minal 'ajzi wal Okey, ya yeah, ya. Yeah. Ingat tu. Minal 'ajzi wal kasal. Ah, uh, minal 'ajzi wal kasli kan uh, min alhami wal haz min alhami wal hazni uh, hazani aya uh, yeah. wal kasali wa anzubika min anjizi wal kasal wa anzubika min jubni wal wa anzubika ya yeah. wa a'udzubika memang jadi amalan kami baca almu baca amak al surat ni dengan anak-anak setiap pagi dan petang wa a'udzubika minal من الجبن. من الجبن والبخ. والبخل. وأعوذ بك من والبخل. وأعوذ بك من غلبة دين وقهر رجال. Cuma Ustaz tolong cek ni je. Takut ada ejaan yang salah. Nanti kau yang je Wa bika min ghalabatin Salin ya sahabat-sahabat semua Saya tujuan saya tulis depan sahabat Supaya sahabat pun Sempat tulis hmm. Dan ini Waqahri Rijal ha Masya Allah Alhamdulillah ini doa yang Sempurna untuk seluruh kehidupan Dan keperluan kita sepanjang hidup Kita perlukan apa dalam hidup kita Insya Allah ada dalam doa ni Kita tengok kita minta dengan ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya Allah ini Allahumma ini a'udzubika sesungguhnya aku sesungguhnya aku a'udzubika mohon perlindungan mohon tolong, mohon perlindungan, mohon dijauhkan, mohon diselesaikan macam tu lah. Allahumma inni a'udzubika masa minta tu kan betul-betul yakin Allah akan tolong, betul-betul mengharap khusyuk. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ada yang tanya ustazah kalau baca bahasa Melayu boleh tak? Boleh. Tapi kalau baca dalam bahasa Arab, hadis Nabi tu betul, ada barakah. InsyaAllah ia lebih dekat dengan makabul. Ha, macam itulah. Sebab apa ini hadis Nabi? Bila kita baca, kita mengulangi kembali apa yang Nabi sebut. Apa yang Nabi ajarkan. Mestilah ada barakah bila kita membaca hadis Nabi SAW. Ustazah, saya saya tak hafal. Boleh tengok. Tak ada masalah. Buka je buku, tengok. Ulang-ulang sampai kita hafal, sampai kita menghayati. Allahumma ini a'udzubillah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon perlindungan daripadamu. Ka tu daripadamu. minal hammi wal hazan daripada mohon apa perlindungan daripada Allah daripada la, uh, sedih uh, ustaz daripada minal hammi sedih dan duka cita biasa sedih dan duka cita sebenarnya dia ada daripada uh, lemah ini lemah ini memang sedih hazani ger, uh, gelisah resah sedih dan uh, resah gelisah Boleh Ustaz tengok Sedih ami uh, uh, Sebenarnya dah tak larat sangat dah ni saya ni Wauzul bikin minat lemah Lemah, lemah, lemah semangat, lemah badan, lemah apalah, lemah, lemah. Minan aji jiwa kasat dan juga malas. ah uh, betul lah, uh, gelisah. Hai. Sebab ada orang buat sedih dengan duka cita, sama. Walah tu rasa gelisah. Lemah dan juga malas. Wa'a'udzubika. Ha, ini sama maksud dia wa uzubika mohon perlindungan mohon perlindungan mohon perlindungan nampak ya semua ni sama ni dan kami mau perlindungan aku mohon perlindungan aku mohon perlindungan aku mohon perlindungan. sama maksud mina ajzi wa kasal wa uzubika jubni wal bukh dan juga minal jubni pengecut penakut pengecut lah penakut wal bukh bakhil wa a'udzubika min ghalbatid dani wa kharijat dan aku mohon perlindungan daripada uh, bebanan hutang Walabati ni bebanan hutang. Waqari rijal, qari kekerasan. Ataupun kezaliman. Keza, kezaliman. Kezaliman. Ataupun pininasan. Apalah sama lah tu. Mak Rijal ni mewakili manusia. Bukan lelaki saja, Mana-mana manusia. Tuan puan sekalian inilah mara bahaya sepanjang hidup kita dan yang memang kita rasa adalah satu bentuk-bentuk ujian. Yang pertama, kita mohon berlindung daripada Allah daripada rasa sedih dan resah gelisah. Sesuatu yang menyebabkan kita resah gelisah, tak tenang, ketakutan, bimbang, gusar itu telah mem, me, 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 meregut ketenangan. Kemudian kita sesuatu yang menyedihkan, tuan puan sekalian, bila kita berdoa, beramal selalu doa ni pagi dan petang, pagi dan petang kita ni macam letak awal-awal lagi protection. Sekarang vaksin, vaksin ni walaupun dia bukannya kalau ubat dah sakit makan ubat, kan? Itu selepas. Tapi vaksin ni adalah sebelum supaya tak kena. Ataupun kita panggil uh, yalah, kalau kuman tu ada dia boleh bunuh cepat. Jadi, jangan amalkan doa ni bila ada masalah je. Sekarang saya tak ada apa-apa, saya tak adalah minta, kan? Sebab sekarang semua okey cukup. Jadikan amalan harian, minta pagi, petang, minta dengan Allah supaya bila berlaku ujian, kita cepat tahu, kita tak berlama dalam kesedihan. Cepat bangkit, kuat, subhanallah. Minalhammi hazan. Kadang-kadang, apa yang menyedihkan tu masih lagi berlaku, tapi sebab hati kita kuat, benda yang sedih berlalu. Ha. Masya Allah, kita mohon daripada sedih dan juga resah gelisah. Wa'udzubika minal ajizi, lemah. Lemah semangat, lemah tubuh badan, lemah fikiran, Lemahlah semua. Kan ada orang hari ni semangat. Okey bang, kita buat ni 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 ni. Tiba-tiba kan ada satu berlaku seperti yang tak dirancang, dah down. Mudah sentap. Kan kalau orang komen dekat FB tu, semua positif tiba-tiba ada satu komen negatif, dah down. Bagi stok FB kau tu siapa? Kau tu tak kenal aku. Ya Allah, lemah ni, lemah, lemah semangat, lemah perasaan ni. Kita tak boleh ada benda ni, kau tak ini yang membantutkan perjalanan hidup kita yang lebih gemilang cemerlang terbilang. Ya, sebab melayang benda-benda ni lemah sangat, lemah semangat. Okey, wal kasal malas. Ini penyakit utama kita malas. Kalau kita rajin, kita kan dah setahun setengah, kat dua tahun dah. Rasanya kita semua ni dah khatam Quran. Banyak kali dah mungkin hafaz Quran paling kurang separuh Al-Quran dah. Betul kan duduk dalam rumah apa? Kalau fikir logik lah kalau kita manfaatkan hari-hari. Hafaz Quran, kurang-kurangnya Al-Muq dah hafal, Yasin dah hafal ni. Tak apa? Tapi dah setahun setengah dah berkurang kat rumah. Tak pergi mana-mana melancong apa semua. Tak sibuk sangat. Yang kerja orang lain tu memang makin sibuk lah. Itu jihad mereka. Pahala besar. Syahid tu. Pahala syahid. Subhanallah. So, kita yang sebaliknya yang kena duduk dalam rumah ni. Kau betul-betul lah rajin. Dah hafaz dah 30 juzuk kita ni. Kan setahun setengah. Dah graduate dah. Tapi sebab apa gaji kita pergi ke lain. Ha. Subhanallah. Sifat malas yang banyak merosakkan masa, tenaga manusia. Sifat malas. Wa auzubika minal jubni wal Ini ramai orang tanya Ustaz Zaki ana saya malas lah. tak tahulah malas baca, malas itu, malas ni, malas. Saya kata bacalah doa ni. Kan? Malas-malas pun bacalah doa ni. Jangan malas, bacalah dalam keadaan yakin tak yakin ke? Baca dulu, amalkan dulu, mudah-mudahan Allah ubah kita jadi orang yang rajin. Okey, wa unguzubik minajubni walbuh. Ya Allah aku mohon perlindungan daripada jubni walbuh, pengecut, penakut. Takutlah nak bisnes, takutlah nak cuba, nak pos pun takut. Bang takutlah kau oh, fikir ni, takut dekat musuh, takut dengan ni takut. Saks, takut nak buat tindakan, takut yang tak sepatutnya. Lah ni takut kepada Allah memang dituntut. Walbuh bakhil kedekut. Tuan-tuan, kedekut ni satu uh, akhlak yang sangat buruk, dibenci oleh Allah dan dekatlah ia dengan neraka. Ha, yang tu ada hadis Nabi lah. Okey, wa'udzubika. Dan perlindungan daripada bebanan hutang, waqari rijal dan juga kezaliman manusia. Saya memang minta anak baca setiap pagi dan petang. Sebab saya tak nak anak saya jadi malas. Subhanallah. Saya pada kita nasihat dia suruh rajin nasihat buat kerja rumah apa semua. Biar dia sendiri minta dengan Allah supaya dia tak jadi malas. Anak kita jangan jadi penakut, pengecut berani berlawan dengan hawa nafsu dengan musuh dan sebagainya mempertahankan agama Allah kena ada keberanian kan dan jangan sampai kita ni ditindas oleh manusia kerana apa kerana sifat pengecut dan sebagainya dan orang yang banyak hutang memang akan jadi pengecut nak pergi mana-mana takut hutang banyak kan jumpa orang ini hidup tak tenang tapi jangan bimbang hutang yang diperlukan itu tak apa tak ada masalah kerana keperluan ia tidak tercela kita boleh minta hutang dan besar sangat pahala. Last sekali nak baca, pahala orang yang menghalalkan hutang. Ustaz, pahala orang yang menghalalkan hutang. Tuan-tuan sekalian, minta maaf masa dah terlebih banyak, hampir dekat setengah jam dah terlebih. Nak ucap terima kasih kepada pihak penganjur iaitu sekali lagi daripada Terengganu. Ha, happy pula rasa orang Terengganu. Mana tadi Encik ya? Mana dah nama penganjur kita ni? Tak ada kat sini. Okey. Subhanallah. Saya mohon maaf salah dan silap di atas kekurangan macam bela-bela macam tu kan. Memang saya sedang berusaha sebenarnya untuk tekan fikiran tu untuk sebenarnya nak menyampaikan ni pegah otak tapi bila kesihatan kita tak stabil ia terganggu. Jadi saya mohon maaf banyak-banyak. Saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir sampailah hujung. Sekarang ya siapa yang tak masak lagi dah lapar perut kan. Kita nak persiapan juga solat Zuhur dan bersama dengan saya pukul 2.30. 2.30 ya ustaz dua setengah petang berjuang, berjuang. Ini amanah saya dah di, diberi amanah kemudian dah dijemput, kita pun dah deal saya pun takkan semudahnya untuk batal sebab tak larat, tak boleh saya akan berusaha sedaya upaya melawan perasaan tu dan juga ya, insyaAllah uh, saya doakan kalian pun sehat dan kuat, doakan saya juga jumpa petang ni dua setengah, betul Encik? Bukan ke tiga ke empat lebih kurang macam tu lah mana poster? Ini penganjur ni kejap saya nak tengok penganjur ni nama apa penganjur ni Hmm. Okey, pahala bagi penaguh membayar hutang adalah dia orang dah bagi. Okey. Subhanallah. Na surah Al-Baqarah dan jika orang yang berhutang itu sedang mengalami kesempitan hidup, maka berilah tempo sehingga ia lapang hidupnya. Dan sebaliknya jika kamu sedekahkan hutang itu kepadanya adalah lebih baik untuk kamu kalau kamu mengetahui pahalanya yang besar yang kamu akan dapat kelak. Ini firman Allah sendiri. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 280. Subhanallah. Ayat surah Al-Baqarah ayat 280. Dan jika orang yang berhutang itu sedang mengalami kesempitan hidup, maka berilah tempoh yang lapang. Tambahkan tempoh. Tak apalah. Mak aku tak nak bayar hari ini. Janji hari ini kan. Boleh tak aku minta tangguh? Maka Allah berfirman. Allah kata berilah tempoh. Tambahkan lagi tempoh dan sebaliknya jika kamu sedekahkan hutang itu, halalkan hutang itu adalah jauh lebih baik untuk kamu Kalau kamu mengetahui betapa besarnya pahala yang kamu akan dapati kelak bila dimasyar kelak Jadi memang ada orang kata tanggulah kan dapat pahala sebab kita tanggul dapat pahala Tetapi pahala menghalalkan hutang jauh lebih besar pala penangguhan hutang dan sebagainya masya Allah. Terima kasih pada Epic. Epic. Ah, masya Allah semoga dirahmati Allah, dilindungi Allah semuanya. Berjumpa kita pukul 2.30 petang ini. Ya yeah, betul 2.30 3.30 1 jam saja insya Allah. Saya pun buat 1 jam saja. anjuran Yayasan Islam Terengganu. Terengganu juga. Masya Allah. Ganu kita. Suami so, saya ganu besok. Petang ni dengan Yayasan Islam Terengganu ah uh, ya sang yi uh, yi ah white yi yi why why it ya yes, sang yes, isan tenganu ah uh, masyaallah dan program ni ada kuis ada kuis lima soalan kuis untuk hadiah yang istimewa jadi kena dengar betul-betul daripada ceramah saya tu dia akan buat soalan hujung siapa yang dapat jawab akan dapat hadiah. Ha, jadi jomlah santai-santai petani saya sambil baring ke sambil sambil lipat kain ke Pasanglah sekejap temani saya dua setengah hingga tiga setengah. Okey sayang semua kena Allah kena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam semoga bermanfaat kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah al as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والعظيم الإنسان على فيه خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بلالك وتواصلوا بس صدق الله العظيم وبالله توفي والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>